Mekah, Madinah, mana pergi Jangan ada. Ada orang salah faham dia cakap dengan saya. Apa nak bagi rezeki? Ada orang rezeki dia pun cepat kahwin. Aku ni pula tengok live. Tengok Datuk Kazim. Mari menyusun seroja, bunga seroja. Lepas tu tekan Pak Su, Sang Selamat jalan Nomi. Menyanyi juga ada ni. Hoi Abdullah Khairi. Kita okay, lepas tu Pap, Haslim Bollywood. Lepas tu tekan. Saya nampaklah yang satu live ni, saya tak tahu siapa. Aku tekan budak sikat rambut tu. Bila aku tekan, rap Samsung the bat join. <silence> Depa tu ni puas tu. Eh eh Samsung buat tengok kita lah. Aku kelah kabut mana pula aku nak keluar. Dah terlupa dah. Tu yang berlaku. Bukan zaman sekarang kan. Aduh. Hai. Tingkat kamu tu kehidupan kita gunakan media platform. Tak ada masalah tapi jaga diri. Boleh Nabi tak bukannya Nabi tak bagi berniaga-niagalah. Buat-buatlah tapi kawal. Tentu ada batas sempadannya. Nabi kata apa? Dunia ni penjara bagi orang mukmin. Auzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wadinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi rahli sadri wa yassir amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam salat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Puan Pengurusi Acara Barisan Dihudi Kehormat. Saya tak ada senarai salutasi tu kan saya sebut tu. Kehormat, Datuk-Datuk Seri, Datin Seri, Tuan Seri, Puan Seri, Datin-Datin, Datuk-Datuk, Datin-Datin. Seterusnya, Barisan Jatuh Kuasa Penggerak Aktiviti, Program uh, MAM, eh, Majlis apa? Muslimat. Multazam. Multazam ke apa? Mumtazah. Mumtazah. Okey. Okay. Dan uh, seterusnya semua lah yang hadir pada hari ini sama ada ahli daftar ataupun yang suka-suka nak datang masuk nama. Yang nama tak ada pun ada saya tahu. Kan alhamdulillah syukur sangat-sangat bak kata orang kan. Ya buat kata orang saya datang daripada negeri Sembilan kata adat banyak kiasan ditunjuk dia tetapi bukan bergulung pendek panjang direntangkan memang takkan faham kalau tak direnungkan makan sirih berpinang tidak pinang ada di Kota Melaka makan sirih mengenyang tidak tagah dek budi dengan bahasa apalah rupanya MC dah mula dengan pantun takkan saya tak jawab kan saya kenalah bagi pantun kalau mencari pokok berbuah, pucuk elok baik dahan berdaun. Kalau nak jadi insan bertuah, duduknya beradab, tegak air bersantun. Saya ucap terima kasih banyaklah kepada Mam kerana memilih nama saya untuk hadir. Jangan betulkan siaran TV anda. Suara saya agak berubah sebab saya berbalik daripada daripada umrah hari itu. Saya terus pergi ke Kuwait. Sampai ke Kuwait, balik dari Kuwait sampai hari Senin terus selasa tu ceramah di Kuantan satu hari Pak Kuantan saya terus pergi ke Perak lepas tu KL sampailah ke hari ini. tak lah kerja lain kan ceramah ya kan? tu saya tadi dia tanya saya ustaz tak penat ke saya doa minta program petang dibatal tak batal pula contohlah macam, macam tu lah ha, dia. dia tanya saya penat ke tak penat mau je tak penat tapi insyaallah kan tengok harapan tu kan ramai datang tadi saya diberitahu keutuhan paradigma muslimat terkini itu tajuk dia tiba-tiba bila MC sebut macam panjang lagi pula tajuk tu kan ha, tapi tak apalah maksudnya tentang muslimat hari inilah kan sebenarnya memang inilah cabaran dunia hari ini ha, kan cabaran yang paling besar hari ini sebab keadaannya tak sama dulu dengan sekarang Keadaan tak sama. Kita selalu cakap dengan anak, -anak cucu keturunan kita. Kita kata, dulu kan zaman mak dulu, zaman nenek dulu, zaman ayah dulu, zaman atuk dulu. Kita selalu cakap macam tu. Sebab zaman dah berubah. Nabi pula ajar kita, didiklah anak-anak kamu mengikut zamannya. Okay. Jadi, memang zaman dah berubah. Sekarang ni dasar langit terbuka. Dunia tanpa sempadan. Memang hari ni tu cabaran yang paling besar sekali setua-tua manusia pun ada grup WhatsApp sekarang ni. Kan? dia dah ada dia dah pandai dah bincang dalam grup nak pakai baju apa ni. Kita semua seberhitam. kau macam mana? Nah, macam lah dah pakat-pakat kan. Siapa yang jaga jaga sound system ni? Jangan diusik-usik, sabar. Ni minit minit pertama memang slow dulu kejap lagi kuat ni. Jangan reject-reject, eh? sabar-sabar. Jadi paradigm paradigma atau paradigm kan paradigm ni adalah merupakan uh, sesuatu uh, atau keadaan berasaskan kepada andaian umum kan? kaedah cara kita melihat satu perkara paradigm shift kita kena anjakkan sikit cara kita memandang pada satu perkara kalau dulu kata contohlah paling senang zaman dulu kan buta huruf eh cerita pasal buta lah. Dulu kalau budak usia 4 tahun boleh membaca keluar surat khabar muka depan. Budak ni budak cerdik, budak pintar. Dulu. Hari ini budak 4 tahun boleh membaca dah biasa sangat. Betul tak? Keadaan dah tak sama. So paradigm tu, cara kita berfikir dah lain dah. Hari ini budak umur 3 tahun pun dah mengamuk sebab tak tahu password telefon mak ni. So, bayangkanlah kan. Dia mengamuk so, tu tak tak, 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 boleh kan. Dulu biasa tekan ni boleh. Budak tu automatik dia boleh ingat. Dia boleh tahu macam mana nak tengok. YouTube dia nak cari apa. TikTok dia nak tulis apa. Apa, bahaya bahayanya TikTok ni? Bahaya tak TikTok ni sebenarnya? Bahayanya TikTok ni adalah dia founder TikTok sendiri tak bagi anak dia layari TikTok. Founder TikTok, dia tak bagi anak dia buka TikTok tu. Ha, kita siap buat grup kan? Ha, follow, follow. Kau tak follow aku pun. Kan? Ha, macam itulah. Kan sibuk cerita eh, follower kau dah ramai eh. Oh, bestnya. Hmm. Sibu lebih, follower dia dah sibu lebih. Macam tu kan? Macam tu lah. dan sebenarnya, TikTok ni dia mengajar anak-anak kita supaya jangan fikir banyak. Dia buka tu dah sonok, zap, dia swipe tu. Pap, dia swipe lagi. Pap, dia swipe lagi. Sampai senja. Daripada pagi tu, swipe, swipe. swipe. Sedangkan kita ni generasi lain. Kita ni generasi yang suka membaca. Kalau baca novel tu menangis-nangis seseorang novel. Muka 38 ni sebab betul. <laughs> tu tak buka muka 39 ni. 40 ya Allah agak apa nak jadi dengan dia ya Allah panjang lagi ni tak aje ni. Apa nak jadi lepas ni ni? Kan faham tak? Macam lah keadaan dia. Boleh gelak seseorang, boleh nangis. Budak sekarang tak ada. Dia takkan tahan. so, baca, baca. Dia tak nak baca. Itu yang saya boleh ceramah di sekolah. Benda yang sama cikgu-cikgu ni beritahu. Ramai anak-anak beritahu dia tak nak belajar sebab dia nak jadi YouTuber. Dia nak jadi influencer. Dia kata Saya kata, boleh jadi YouTuber tapi jadah saya jadi YouTuber kalau bangang kau berlantun-lantun. cakap macam tu. Saya cakap macam tu lah. Saya cakap dia orang. Kena cakap direct ke kan, budak ni. Sebab dia kata alangkah baiknya dalam masa yang sama kita YouTuber, masa yang sama kita juga seorang doktor. Dia kata. Kamu YouTuber dalam masa yang sama kamu seorang guru. Kamu influencer dalam masa yang sama kamu juga seorang engineer. Mungkin. Peguam, doktor dan sebagainya. Jadi, kena ada ilmu. Dia kata. Tak pernah Saidina Ali, kita dengar kan Sayyidina Ali sebut, dia kata kalau apa, kalau kamu nak dunia, kamu buka TikTok. Kalau kamu nakkan akhirat, kamu buka media sosial. Dan kalau kamu nak kedua-duanya, kamu ambil media sosial. Tak ada. Kan? Sedina Ali dinali beritahu apa? Saya bagi beritahu, kan? Kalau kita ada ilmu, ilmu akan jaga kita. Kalau kita ada harta, kita kena jaga harta. Sikit banyak, kita kena jaga. Dan Sini Ali juga cakap, makin banyak kita belajar, makin banyak kita tak tahu. Tapi harta makin kita belanja, banyak kita belanja, makin kurang harta kita. Tu saya dinauli aja. Jadi hari ini kalau kita tengok wanita-wanita hari ini kan diberikan satu kata keistimewaan. Bayangkanlah dalam Dewan ini pun wanita aja, lelaki ini lelaki yang terpilih aja. Ha, kan saya nak duduk situ tadi pun dia tak bagi. Saya nak duduk sekejap Dia tadi. Tak bagi. Dia suruh saya duduk sini. Tak tahu kenapa. Begitulah kuasa wanita dalam dewan ni. Mm. Kita ikut. Tak, kau tepuk-tepuk. Aku nyindir ni kau <Glacht> hm. ah, <itu>. tahu. <laughs> Macam itulah kan. Hah. Jadi orang, orang lelaki, kita saham kita tinggi. Hakikatnya di luar sana pun beginilah keadaan realitinya. Wanita terlalu ramai. Jadi apakah peranan kita? sebagai lelaki yang tak berapa ramai ni untuk menyelamatkan mereka yang ramai. Lelaki dah lah tak ramai. Lelaki dah lah tak ramai yang tak ramai itu pula sibuk nak jadi yang ramai tu. Kan dia dah lah lelaki tak ramai sibuk nak jadi perempuan. Pening ke balok? Dah elok-elok lahir senapang nak dibuang senapang tu. Yang tak faham tanyalah yang faham. Tak kuasa aku nak explain dah. Kan? operate masalahnya dia orang sampai sanggup pergi ke Thailand sign borang apa ni exclusion clause tu sign anda kata jadi apa-apa pada dia dia akan tanggungjawab sepenuhnya berapa ramai yang mati bila buang dia buang dia punya senapang dengan latu-latu tu ada yang confuse huh? oh begitulah suci mam ni dia tak faham senapang apa weh. Latu-latu apa ni? Dia tu kan, ha tu kan, tu kan. Jadi yang buang tu ada pendarahan dia tak berhenti. Jadi apa ini dia buat? Dia longgokkan dengan mayat-mayat yang lain tu, dia bakar sekali. Tu berlaku kalau Dah lah mati keadaan macam tu. Ha, diuruskan mayatnya macam tu, bayangkanlah kan. Jadi saya hari tu balik daripada Mekah dan Madinah tu, Memang panas betul lah. Saya tak pernah pergi umrah musim panas ni. First time. Ha, di Mekah panas, Madinah lagi panas. Kalau Mekah sejuk, Madinah lagi sejuk. Hari Rabu dan Khamis lepas, cecah 44 darjah. Ha, di, Kuwait pula, waktu dia panas lah. Dia pernah cecah 62. Ha, tapi dia berangin dia lain. Lain lah. Dan suara saya berubah daripada Madinah Negeri Kuwait baru berubah. Masa bekah Madinah tu okey je. Tapi Madinah ke tu, punca bukan sebab panas tu, sebab bilik sejuk sangat. Ha, saya tak tahu macam nak adjust aircon ni. Saya tahu. Ha, hmm, macam tu lah tu yang jadi suara berubah tu sikit tu. Jadi, jadi wanita hari ni, dia sabar. Itu sebabnya ada satu benda je, wanita ni. Simple je. Wanita ni kena ada malu. Mereka kena ada malu. Macamlah wanita aja kena. Laki tak sebut. Ha, sebab aku jawab dulu saya siap, siap. Sebenarnya kita sebut ni wanita kena ada malu, lelaki pun kena ada malu. Tapi wanita lebih lagi kena ada malu. Sebab wanita ni dia, Nabi sebut golongan yang istimewa, paling senang masuk syurga. Berbanding lelaki. Orang oh, perempuan, Nabi kata, jaga solat, jaga puasa, jaga maruah diri, maruah suami taat perintah suami kalau jaga empat-empat ni masuklah ke dalam syurga mengikut mana-mana pintu mengikut pilihan nanti kamu. Ha, Siapa boleh pilih pintu lagi. Kita orang mana boleh pilih pintu? Dapat masuk untung. Semua ni, aku ni, Termasuk yang bercakap ni. Betul ni cakap orang lelaki terdedah paling senang nak masuk neraka. Ha, ah, sebab orang perempuan cukup senang. Terlebih malu. Kenapa pasal malu? Nabi sebut pasal malu, Nabi kata, malu dan iman datang seiring. Hilang satu, hilang semua, Nabi kata. Malu dan iman datang seiring kata Nabi. Hilang satu, hilang semua. Kalau dia tak ada malu, tak ada iman. Kalau tak ada iman, dah tentulah tak tahu malu. Mungkin tak tahu malu. Jadi pentingnya hari ini kalau kita tengok seperti mana firman Allah SWT, dialah yang menciptakan langit dan bumi bagaimana dia mempunyai anak sedangkan dia tidak punya isteri. Dia pula menciptakan tiap-tiap sesuatu dan dia lah maha mengetahui akan segala-galanya. Yang demikian sifatnya dan kekuasaannya ialah Allah Tuhan kamu, tiada Tuhan berhak disembah melainkan dia. Yang menciptakan tiap-tiap sesuatu maka ibadahlah kamu kepadanya dan ingatlah dia lah yang mentadbirkan segala-galanya. Surah Al-An'am ayat satu 102 satu Perempuan yang tu, tak dia, dia tak ada isteri tapi dia tak berkahwin, tak ada suami, tiba-tiba ada anak macam mana? Siapa? Siapa? Nah, okay. Semua jawab, Maryam. Kita, Ibu Nabi Isa AS. Maknanya, dekat situ dah lempak dah wanita ni hebat. Bayangkan. Boleh cakap kan, kalau tak ada suami, macam mana kau nak beranak? Eh, jangan cakap. Dah berlaku dah. Allah Ta'ala pernah ciptakan perempuan yang hebat. Mana pernah jadi kalau lelaki tak ada isteri, tiba-tiba dia beranak? Belum pernah jadi lagi. Ha, aku ah, ha. Ah. keluar kat mulut, ha, ada anak kan? Tak ada. Yang cerita apa anak Sozenega tu kan Yang cerita yang tiba-tiba dia pregnant tu Lelaki pregnant tu Itu imajinasi dia je tak ada pun Tapi berlaku Begitulah hebatnya wanita Apatah lagi ibu Wanita bergerak ibu Hebatnya ibu dia berikan pengiktirafan Seluruh dunia Ibu negara Mana ada bapa negara kan? Ibu negeri, bapa negeri tak ada Ibu jari, bapa jari tak ada kan? Persatuan ibu bapa dan guru-guru. Ibu sebut dulu. Sebab bila datang mesyuarat pun memang bapak tak ramai. Yang datang ibu. Kalau lah bapak marah nak buat persatuan sendiri, dia buang ibu tu. PIG. Dah babi pula jadinya. Pik. Macam mana pula persatuan ibu dan guru Kata kalau bapak buanglah. Sorry, bapak, -bapak ada tiga. Pik pula kan. Kalau PBIG pun tak sedap. PIBG. Benda dulu PIBG. PIBG. Nampak tak? Ibu dulu. Ibu roti. Dia ada dua. Ada satu je yang ada dua-dua sekali tapi tak elok. Ibu ayam, bapa ayam. Ada. <laughs> tapi tak elok. Kan? Ha, jadi maknanya tu. Itu saya kata tadi. Ibu ni, ya Allah, hebat betul. Kan? Orang terperanjat. Orang sebut, alamak. Kan? Mana ada alapak? Tak ada. Alayah, tak alayah. Tak ada. Kan? Semua alamak. Kan? Ha. Aduh mak, aduh mak, mak, juga. Mak ibu specialnya. Tapi pengiktirafan tu bukan setakat itu. Kan? Begitu juga ayat 50 uh, begitu ayat satu lagi firman Allah surah An-Nisa ayat 19 kan. Padahal apabila seorang dari mereka diberi khabar dengan kelahiran anak perempuan wajahnya menjadi hitam merah padam dan dia sangat marah. Dia bersembunyi dari orang yang banyak disebabkan khabar buruk disampaikan kepadanya. Apakah dia akan memiharanya dengan menanggung kehinaan atau akan membenamkannya ke dalam tanah hidup-hidup? Ingatlah Alangkah buruknya keputusan yang mereka tetapkan itu. Dalam ayat ini merujuk pada zaman jahiliah dulu. Itulah kedudukan wanita. Pandangan, paradigm terhadap wanita dulu. Wanita ni lahir je anak perempuan, dia tanam hidup duduk Sebab dia tak nak perempuan tu jadi perempuan yang tak elok. Sebab besar dia akan jadi perempuan yang macam tu. Kan? Punya singkatnya. Pandangan orang dulu-dulu kan. Jahil kan? Jahil ni bodoh kan? Tak tahu apa. Kan? orang perempuan. Lepas tu perempuan jadi bahan apa? Jadi jadi alat saja. Wanita nak jadi alat. Dia boleh naikkan satu bendera warna putih ke warna biru tak? Dia naikkan kat depan pintu jadi siapa-siapa lelaki boleh masuk kat rumah tu untuk bersama dengan perempuan dalam rumah tu. Masa zaman jahiliah tu. Masuk bersama. Masuk bersama. Lelaki kedua cukup je 10 lelaki. Dah. 10 lelaki tu je yang boleh ulang. Dan kemudian Sepuluh lelaki ni buat sampai perempuan tu pregnant. Bila perempuan tu pregnant, tunggu budak tu lahir. Pendeta pada ketika itu, dia akan ambil budak tu, dia tengok kat muka seseorang. Ha, ni bapak dia, dia kata. Ha, nah, macam tu sekali lah. Sekarang berlaku tak benda tu? Berlaku. Lagi teruk daripada tu. Sekarang. Tu sebab tanda-tanda akhir zaman ni, dia buat balik apa yang orang jahiliah buat dulu malahan lagi teruk lagi. Dulu buang anak perempuan. Sekarang tak kira lelaki perempuan buang. Betul tak? Sekarang tiba-tiba dah ada pula grup child free. Saya tak nak anak, anak menyusahkan dia kata. Yang bercakap tu lahir daripada buluh betul. Dia tak ada mak ayah tu yang cakap macam tu tu. Kan? Kalau kau cakap anak tu menyusahkan, mana kau menyusahkan mak ayah kau? Rupa-rupanya geng-geng child free ni ada kaitan dengan satu grup lagi. Grup swinger. Grup swinger ni macam grup suami isteri datang dan 10 pasangan datang buat barbecue, makan-makan pergi pantai ke, kat hotel. Lepas tu minum-minum. Minum-minum main biasa je. Air koktel, air sirap bandung. Biasa je. Makan sosej, makan ayam goreng. Lepas tu bila dah habis tu dan amat nak tidur tu, suami orang ni ambil bini orang ni. Suami orang ni ambil bini orang ni. Dia kata nak tukar-tukar selera. Dan benda tu ada dalam YouTube kita boleh tengok dia siap bincang. Uh, so, terima kasih lah. Memang okey lah. Experience malam tadi. Boleh cakap itu. Dan benda ni saya terkejut. Benda ni berlaku dah di Malaysia. Dulu di Barat. Sekarang dah berlaku di Malaysia. Saya terkejut waktu benda ni direvealkan di, di -revealkan oleh masa tu salah seorang daripada panel dalam program Bicara Mufti di Melaka. Dulu, kita tak pernah terfikir kan orang boleh meniagakan isteri. Hari ini berlaku. Lagi teruk daripada jahiliah tu. Siapa yang nak bersama dengan isteri saya? Isteri saya badan dia macam ni. Ha, dia punya lebar dia macam ni. Saiz dia macam ni. Ada tu, isteri saya sedang pregnant 3 bulan. Siapa yang nak bersama isteri saya? Dia keluarkan iklan tu. Benda ni paling ramai berlaku waktu bila tahu waktu PKP lagi tu. Lepas tu, pelanggan dia semua. Abang Ima, Abang Ila. Abang Imam Myanmar. Kan? Abang Ila Bangla ha. Abang Itan Pakistan ha. kan? Abang Ina Filipina ha, dah. Tak ramai yang international Cara dia macam Suami tu akan tunggu dekat lobby Dia datang Bayar RM2,500 Bayar RM3,000 Kepap Dia pun bagi kad bilik Isteri saya dah tunggu kat bilik Benda ni kita dengar tau Itulah Itu sebab forum ni nak cerita Betapa berstahaknya sekarang ni kita nak kena jaga keluarga kita. Paling bahaya sekali sekarang adalah bila ada seorang ibu cakap, ah, zaman sekarang, budak macam itulah. Check in, check out, check in, check out. Dulu kita boleh serbu tahu hotel. Orang ni buat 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 projek ke apa. Sekarang nak serbu macam mana? Berapa banyak hotel bajet cakap? Ah, saya boleh masuk saya boleh masuk dekat satu hotel tu dalam pukul 12 12 lebih kat satu tu dekat Selayang tu. Ada dua ada satu couple ni baru keluar dari bilik rambut perempuan tu basah-basah. Budak lagi saya nampak dengan pegang helmet seorang satu. Dia buat apa? Main congkak. Keluar dari bilik hotel tu. apa benda ni berlaku betul tak? Dan dia boleh tegur tu. Ustaz, dia boleh tegur. Tak sakit kepala. Betul ni ini realiti. Itu Tu belum cerita lagi, ada orang tu saya jumpa mengadu suami isteri dua-dua ada degree daripada universiti, universiti Islam. Saya tak nak sebutlah universiti Islam kolej Islam mana, tak nak sebut. Ijazah pun ijazah agama. Tak nak sebutlah detail ni macam mana. Bila dah kahwin, <coughs> dah kahwin 5-10 tahun, baru tahu suaminya. Uh, itulah. tak uh, jawab pun. Suaminya suka sama sendiri. Dan saya cek. Bila tengok dengan saya kebetulan ada family saya family yang kat saya tu dia ada anak dia doktor suami dia jaga klinik HIV Kali HIV dia kata lebih 90% yang mengidap HIV hari ini bukan sebab dadah dulu sebab konsi jarum kan. Sekarang sebab itulah sebab raket belaga raket ni. Laki dengan laki belaga raket lah. Hai. Susah lah petang-petang ni slow. Ya. Laki dengan laki dalam phone ni tu gambar laki je. Dia siap cakap tu, dia beritahu, tahu dia ada dua kategori. Dia kategori top dan kategori bottom. Hmm. Yang top ni yang padan sador. Dia memberi. Faham tak? Dia memberikan. Yang bottom pula yang patah-patah tu. Dia menerima. Boleh? Silakan. Ha, dia panggil. Okey. Saya tanya Saya ni bila saya dah tahu ni, orang ni mengadu. Ada hamba Allah ni mengadu kat saya. Saya kata, apa aku nak cakap ni? Saya kenalah kaji. Macam mana dia bersuka macam tu? Bukit Merah Lake Town Resort. Dia ada satu pusat konservasi untuk orang hutan. Orang hutan pun kemurungan tau dengan cerita ni. Sebab orang hutan pun kena kena dia jantan bertino tau. Apa hal? Kita lagi orang daripada dia Orang hutan pun tahu cari betina. Eh tak Kalau kita pergilah pusat konservasi orang hutan Nanti mam kena buat lawatan ke sana Pusat konservasi orang hutan ni hotel dia selesa Lepas tu konservasi orang hutan dia ada macam Macam taman tema pun ada Sebab 98% tau orang hutan ni sama dengan kita Yang beza lagi 2% tu dia mesti rupa paras dia sikit Lepas tu dengan dia tak boleh bercakap Yang lain semua sama Orang hutan betina datang bulan Sampai umur berapa saya tak pastilah. Saya tak pernah tanya tapi <laughs> dia menopause ke tidak aku tak tahu. <laughs> tapi orang hutan memang sama. Dia dia period. Dia period. Dan kalau kan orang tua-tua dulu tak bagi orang mengandung pergi tengok kan dekat ada satu bilik tu pula yang baby tu pakai pamper susu botol ni. Dia takut kenan kan orang tua-tua dulu kan. Ha. Bayangkanlah. Saya fikir tu je. Lelaki dengan lelaki. Macam-macam ubat beli. Saya baru tahu rupanya ada minyak pelincir, beli dekat Shopee, online. Dia beli, benda, suami dia, pattern dia lah. Dia beli minyak, saya tak tahu ada minyak. Bayangkan ada fake semen pun ada jual tau. Air mani tiruan. Untuk apa? Pelincir. Ha, benda ni detail tau. Saya bukan, bukan buat cerita ni petang ni untuk bagi ho oh, oh. ho memang betul benda berlaku hari ni saya saya fikir dia bukannya sekolah bukannya sekolah St Paul bukannya sekolah Victoria bukan sekolah apa universiti boleh cakap Arab tahu hukum hakam semua macam mana cakap lepas tu saya tanyalah uh, saya tanyalah dengan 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 sebab saya dulu Geng-geng uh, sepak takraw saya adalah seorang abang abang senior saya ni. Dia dulu pernah kerja jadi jadi bodyguard, pernah jadi bonzer, pernah kerja kelab malam. Tapi dah tak ada Dia dah dulu masa muda-muda Saya -muda lah. banyak tanya dia, bang. Macam mana cara? Macam kan macam kalau orang nak cari, kalau lelaki nak cari perempuan tak elok lah. Dia sekarang boleh cari online, dia boleh call, boleh tak hantar perempuan ke kat rumah saya. Rumah saya tengah tak ada orang ni. Contoh lah kan. Tapi, untuk yang grup ni, dia tak macam tu. Kalau dia nak cari lelaki, dia nak cari lelaki-lelaki ni, dia buat macam mana? Sebab saya nak bagi semua orang faham. Faham? Dia buat macam mana? Dia buat kenduri. Ha? Huh? Buat kenduri macam mana pula? Dia akan sewa satu mansion. Dia akan sewa satu banglo. Dia akan sewa satu apa? Macam hotel yang bilik besar, penthouse ke. Ha, masa tu siap dengan jamuan dia, dia akan panggil semua grup-grup tu. Yang top, yang bottom semua datang. Kenduri dia, hidangan utama main course dia, ecstasy. Syabu. Shabu. So bila dah ambil syabu ni, dah ambil dadah ni, yang top boleh jadi bottom, yang bottom jadi top. Dan dia boleh betul tukar, "Kau kau buat aku pula, aku buat kau pula." Agaknya lah. Saya saya tak pernah ada dalam parti tu, aku agak-agak aje. -agak Sebelum kau tuduh baik aku cakap. <laughs> dah ni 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 ni, realiti hari ni. Saya cerita ni bukannya cerita, cerita ni exactly. Memang orang cerita telefon dekat saya, mengadu dekat saya hari ni zamannya dah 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 pelik-pelik sangat. Malahan kita tengok hari ni kan nabi sebut semua nabi sebut semua berlaku. Nabi kata urusan umum diberikan kepada mereka yang bodoh. Kan? Orang tak pandai pegang jawatan. Contoh. Bendahari bagi orang tak yang bodoh matematik macam mana? Mengira pun tak pandai contohlah. Kan? Kenalah cari orang yang mungkin background dia at least dia ni dah biasa jadi bendahari mungkin. Ah. Ha. Ya, saya lah kalau nak lantik angkat sumpah jadi menteri. Janganlah bagi menteri menteri perubatan, menteri menteri kesihatan tak kena. Kan kalau saya jadi menteri apa hal ehwal undang-undang di Jabatan Perdana Menteri, kena lah oh, o siap bila tahu jawab tanah apa contohlah. contohlah. Nah ni maksud contohlah, maksud urusan umum diberikan kepada mereka yang bodoh. Seorang ibu melahirkan tuannya. Di kalangan kita ni mesti ada. Akan ada seorang so, ibu melahirkan tuannya terpaksa jaga anak mak ni kesian anak tapi anak buat mak macam hamba ni saya bagi mak duit belanja kan saya so, bagi mak kan 500 kan mak nak apa lagi jagalah saya so, ni ada hal tu nak ha hmm. sebab saya tanya mak saya dulu mak tolong jaga anak boleh ada apa nak jaga kau nak jaga anak kau pula ah, mak saya macam tu je cakap tahu setiap orang cakap kita minta tolong dan setiap kali bagi gaji dekat mak sepatutnya mak Ni ha mak bayaran bulan ni bukan gaji pun. Ni tanda terima kasih saja. Tahu tak terbalas pun jasa baik mak. Mak tolong jaga anak-anak saya. Macam tu cakap. Ini siap sound. Tinggikan suara dengan mak. Tak tahu apa nak cakap. Cuh fikir. Dulu kan pernah kita tahu kisah macam mana. Soal lelaki ni. Setiap hari dia akan singgah mak, -mak dia. Bagi makanan. Kemudian baru dia pergi balik rumah dia. Ada sekali dia tengok mak dia tengah solat. Mak dia tengah solat. Dia terus balik rumah dia. Kan, makanan tu ditinggalkan tapi dia terus pergi rumah dia, dia makan. Lepas tu esok tu macam biasa, tapi mak dia terasa hati sikit sebab tu terasa hati. Kau tak boleh tunggu kau kau habis mayang. Tu je. Sikit sebabkan itu dia tak boleh ucap. Bayangkan, Ramadan Abdul tak apa-apa. Lepas tu mak dia kata, aku maafkanlah kau, aku dah ada terasa hati dengan kau dulu, aku maafkanlah kau. Baru boleh ucap. Tu belum cerita lagi yang buat mak macam mana apa semua lagi. Kan? Terlalu banyak bersukaria. Banyak kat tanda tu. Banyak bersukaria Nabi kata. Banyak sangat. Paling teruk sekali apa? oh, award sana, award sini. Anugerah bintang popular. Satu tahun berapa kali dapat anugerah? Cakap. Dengan ikut budaya siapa anugerah tu? Datang anugerah ni kita buat simple-simple je. Yang mana ejek dia adalah daripada mam buat kat di palma konsep dia islamic onty lah takkan ada anugerah macam tu kan yang datang pakai apa pakai gaun yang panjang tu yang turun daripada kereta dia dah sampai dah duduk kat meja gaun tak boleh masuk lagi kan lepas tu dengan dia punya bahu tu dia punya ropol-ropol tu besar sanggul kepala nak sampai dekat spotlight tu bawa macam ini, sini sini bawa kan ikut siapa Ikut siapa? Ikut orang kapi. Ikut barat, betul tak? Anugerah. Anugerah bintang popular. Anugerah ni, anugerah tu, anugerah ni. Bersuka-suka. Daripada pukul berapa tu dia nak make up tu? Nak jadi macam tu? Daripada pukul tiga petang dia dah make up, dia dah buat. Tak semayang, tak apa. Ada orang macam tu. Kan? Iya, budaya tu. Apa lagi yang lebih sebut? Berleluasanya Al-Harj. Berleluasanya pembunuhan. Betul ke tidak? Hari-hari. Wih, dia dah tiga hari tak balik rumah. Hmm. Dah macam tu dah muka. Hmm. Aku rasa mati dah tu. Betul tak? Tiga hari tak balik. Eh, kata. Dah seminggu dah tak dapat dikesan. Hmm. Mati dah tu. Sekarang ni mati dia. Bunuh je. Sikit bunuh. Dekat hotel Batu Gajah Perak tu. Kan so isteri dia nak failkan perceraian. Dia nak jumpa. Dia jumpa. Kata nak unding kat sini datang. Dia ingat, iyalah nak gunding cepat. Dia bunuh je. Salahnya hotel tu aku menginap situ. <laughs> tak jadilah menginap situ. tak berani dah. Macam tu. Asyad betul. Susah jadi kita sekarang ni. Cabaran ni. Ya? Dulu TV start pukul 5. Dulu TV start pukul 5 petang zaman saya lah. Zaman sebelum saya lagi lambat lah. Ha. Dulu TV zaman sebelum saya siap ada pintu. Buka ta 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 ta. Nak tukar channel kelatap. Kelatap dia pulasnya. Masa zaman saya pun tak ada remote lagi. Saya jadi remote. Ayah, arwah Ab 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 abah kata, kau tekan satu. Satu. Dua, dua, dua. Tiga. tiga. Empat. Maksudlah, hanya daripada satu sampai nombor sembilan tu. Tiba satu, tiba dua. Ya? Cuba nak tahu mana yang terang, mana tak terang. Hari-hari lain-lain yang terang. sebab aerial kat luar tu kan. yang sahabat, paling, paling saya tak boleh lupa waktu tengok badminton. Arwah Abah tengok. Tengah hujan luar ni. Renyai-renyai lah. Rebah-rebah sikit. Kau pusing kat aerial kat luar tu. Saya pusing lah. Masa tu Adi Wenanata lawan Pukok Kiong. Pusing lah. Pusing, pusing. Lagi, lagi, lagi. Dia kata lagi, lagi, lagi. lagi. Ada, berhenti. Berhenti. Pegang ni. Aku kat luar ni kau tak risau kan nak kau kenapa napa ti ke apa kata? Dulu kan orang yang dulu-dulu dia tahulah. Budak sekarang mana tahu zaman zaman tu tak ada. Dulu saya ingat saya ingat lagi. Pergi beli beli bawang sekilo, beli ni mak dah tulis dah, bawang, tepung, gula. Pergi, mak berniaga. Pergi relaxlah, like, senang hati jalan seorang pergi. Si aku yang kena beli. Itu hmm. so, hmm. har -har kan belajar kan? Sekarang hantar anak suruh jalan seorang-seorang pun tak berani. Takut tak balik budak tu dah. Tiba kanak-kanak tu hilang. Hari ni tak berani dah anak main kat padang pun kena duduk tengok. Dulu kita tu, ko apa dia tak balik ni? Ko apa tak balik ni? Sekarang dia tak balik ke? Dia dengan kawan-kawan dia biasalah tu, biasalah tu. Dulu kita naik bas. Mana ada yang makan mesin-mesin tu? -mesin? Tak ada semua konduktor. Tekan loceng kena bajet. Cepat sangat tekan dan kita pas sangat berhenti. Lambat tekan terajak. Bila tekan ngam-ngam pas -ngam, tak full steady. Bangga. <laughs> Betul tak? Budak sekarang mana tahu? Tak tahu. Kita kena ajar dia bawa bas ni loceng nampak. Loceng. Lepas tu masa yang sebelum ni yang bas Bukit Kepong tu yang tingkap yang tolak ke atas tu ingat kan? tak? Nah. Yang itu kan loceng dia sepanjang-panjang tu. Oh, kan satu lain. Budak sekarang pun dah tahu. Dulu main bola sepak petang-petang. Tiang gol mana? Dia tiang gol pakai selipar je. Oh, tiang gol pakai selipar. Lepas tu kalau tinggi tak sampai tiang. Lepas tu bila sepak bola tu, masa sebelum main tu, gunding ni. Tak. Orang dulu bercampur kawan-kawan. Gunding. Tak tali laili tamplung. Lali, lali tamplum. Dah cakap sampai dapat lima-lima tu -lima maghrib dah. Punya lama bunding nak pilih tim ni. Kan lah, tali lali, lali tamplum. Lepas mana boleh tim kau tinggi-tinggi semua. Bincang balik. Mana boleh tim kau semua besar-besar. Tengok tinggal kecil-kecil. main balik. Dia ada zaman pula. Ada main kondi-kondi. zaman baling sleeper yang kita susun tin tu. Kan, main rounders. Oh, main rounders. Pakai kayu-kayu apa? Kayu seluma ni. Selumar kena kayu-kayu api yang berlebih yang tak pakai tu kita pakai cuba pulih, kawan tu basah bantai sampai ke mana ke sama tu sampai maghrib lagi Bolon satu dua tiga ha dulu lepas tu boleh main bola pula tersepak bola pergi masjid kan bukan semua orang boleh unding untuk rumah tu dia mesti ada seorang kau boleh dengan pak cik ni kau pergilah Assalamualaikum oh, dia tadi sudah cakap jangan sepak ni. dia ni. sepak kuat sangat. Pakcik boleh tak nak ambil bola pakcik? Ayolah ha, elok-elok jangan kena kena pakcik belah pula. Nanti saya cakap dengan dia. Masih pakcik eh. Oi, sambung, sambung weh. Patut orang perempuan ingat tak main dulu main mak-mak masa-masa kan. Eh? Tengok dulu. Duit pakai daun dia kan. Patut ayah keluar dah dah balik kerja dah. Kejap betul kau pergi kerja. Dulu kan ingat tak? Tak dulu kan. Dah diajar dah kemahiran tu. Puyuk-puyuk lama tu pakai. Suami balik layan macam mana. Budak sekarang mana ada. Tu, tak ada. Lepas tu orang dulu-dulu kan, perempuan kan, dia main tang teng, Oh, dia ada buah ajaib dia tau. Nah, yang format, format kapal terbang. Orang, orang lelaki cukup suka tengok tu yang tampai kat sayap tu. Orang pap kaki dia contoh orang. Kan? Buntang mata tengok kan. Eh. You, Dulu orang perempuan, ya Allah wakbar. Sebelah kaki dia boleh lompat langkau tiga petak tau. Hari ni yang aku tengok tak ada harapan. <laughs> Satu petak pun belum tahu. Tak tu saya kata. Dulu dengan sekarang sebab dulu tu yang paling penting sekali apa? Yang paling penting damage control. Parents dulu, ni tak boleh, tu tak boleh, ni tak boleh, ni tak boleh, tu tak boleh, ni tak boleh. Sejajar dengan apa Nabi sebut. Nabi kata apa? Dunia ini penjara bagi orang mukmin. Daripada pada orang yang beriman, ni kan ikutlah. Ni tak boleh, itu tak boleh. Ikutkan semua tak boleh. Macam saya ni ha kan. Saya kata saya nak sak kurwa. Tak boleh, dia dah janji 2.5. 2.5 lah. Dia tahan aku kat bawah tu tadi. 2.28 pun boleh naik atas. Dia orang tak settle lagi pendaftaran. Aku cakap tak boleh ke bagi aku duduk dekat meja lelaki tu kata. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Macam itulah tuan. Bukan saya tak nak duduk sekali tadi. Dia orang yang tak bagi. Macam tu lah kan. Kemurungan lelaki kat dalam ni. Macam tu Kena ikut peraturan. Kan? Tak boleh suka-suka saya. MC nak luar aluan dulu. Dia nak berkenalkanlah saya sikit sebanyak tentang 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 Dia kata, ah, baru saya boleh cakap. Okey lah. Macam itulah, ikut peraturan. Kan? Tak mau dia. Tu tak boleh, ni tak boleh. Oh dulu-dulu kan. Kalau terantuk kepala, kena antuk balik semula. Takut mak mati. Siap macam ni ha? Hantuk kali kedua kuat sangat langsung mati dulu. Payah sangat. Dulu dulu macam itulah. Ingat tak jangan ambil gambar tiga nanti tengah mati. Kawan tu memang nak mati sangat Aku kau cakap dah apa. Kebetulan aja. Kan? Lepas tu ingat tak dulu kalau berkhatan budak lelaki kalau bersunat jangan bagi mak dia bela nanti lambat elok. Ha, yang sebenarnya perempuan tak nak jaga. Kan, betul juga. Tengok kan. Sudahnya saya ni sampai masa saya sunat mak saya yang bela. Dia yang buang dulu, -dulu sunat dah potong jebalutnya balutnya. Buka balut meraung saya lagi. Lepas tu ni lagi balut balik. Ha, mak juga yang cuci. Tu boleh cerita lagi kalau gemar yang main spider, main tepi-tepi semak tu kena tungau pula. Ha, Kena tungau, ya Allah. Kena yang ubik dia pakai apa? Tangkai sirih. Pakai apa? Buluh. Kau jangan hilang tau. hilang eh, Kau pakai tangkai sirih tu. Buang buang mata tungau tu. Ya, jadi dulu budak sekarang tak rasa benda tu. Nampak tak? Tu so, saya fikir kan. Dia kata, itulah maknanya wanita hari ni lah main peranan. Itu sebabnya ada buku keluar. Doa. Keberkatan doa seorang ibu ibu. Dia tak sebut bapa tau. Bapa kena tak sempat doa, dia sibuk. Yang ada pun satu meja je. <laughs> ha. kalau ibu namanya ibu misali. Kalau bapa, bapa misalnya. Ha, dia. Dia misali tadi, misalnya, misalnya, ah ha, misalnya, tak payah-payah misalnya, Itu lelaki. Kan? Kita okey je kekuatan doa seorang ibu, ibu yang ni, ibu yang ni, ibu yang jaga, ibu yang besar, ibu, ibu, ibu. Saya camah tadi. Saya camah tadi dekat, dekat um, di Menara Suri Surian Tower. saya camah tadi. Saya kata, kadang, kadang dalam hidup kita ni, kita nak kerja macam-macam. Kita nak kaya, kita nak duit banyak, saya kata. Kita nak rumah besar. Katalah Allah bagi rumah besar. Saya kata, kereta besar, duit banyak, pangkat tinggi, saya kata. Lepas bagi peluang. Kita dapat peluang melancung satu dunia. Apa perasaan? Happy lah. Walaupun harganya kita ada ambil orang lain. Ada ambil satu benda lain. Maksudnya? Yalah kita ada lima-lima ni. Nak tak? Nak lah. Okay. Kita bagi lima-lima. Tapi Tuhan ambil nyawa mak kita. Saya kata. Tuhan ambil ayah kita. Tak sama dah hidup kita. Tanyalah orang yang dah kehilangan mak ayah. Dia tahulah. Hidup dah tak sama. Setiap kali raya, tingat. Tak ada ya, tingat. Betul tak? So, saya kata, hati-hati dengan benda yang kita nak dalam dunia. Itu sebabnya, kadang-kadang kita terlampau. Sekarang nak nak moden, kita nak anak kita ni. Sekarang ni zaman ni, zaman IT, apa semua. Dunia tak bersepadan. Betul, tapi semua kena ada kawalan. Termasuklah jaga dalam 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 dunia hari ini. Bila saya sebut tadi, setua-tua manusia ada grup WhatsApp tadi, jangan rasa Ya, rasa rendah diri hmm. tau. Saya kata memang wanita hari ini kena kuasai teknologi maklumat. Sekarang ni orang buat macam-macam. Dia boleh ubah gambar suami kita jadi Fatah Amin. <laughs> <laughs> kan? Dia boleh buat muka tak? Dia boleh tiru suami kita tu tiba-tiba dah dengan Fazura. Jadi, oh ini lelaki yang sebenarnya dengan Fazura sekarang. Contohlah. Tiba-tiba pula kan? Gambar saya letaknya. Gambar orang lain letaknya. Dah contoh. Dah, AI. Sekarang ni, siapa yang beli telefon yang S tu? kan? Yang sung-sung tu lah. Ha, saya tak boleh sebut je nama dia sebab dia tak taja macam kita petang ni. Ha, jadi, ha, jadi telefon tu yang jenama yang sekarang. Yang edition tahun 2024 ke atas, siapa yang beli. Dia otomatik ada AI dalam tu. Gambar kita berlima, kita gambar berlima, boleh buang empat lima-lima tu dengan keadaan nampak elok lagi kursi tu. Contoh ni kan lapan orang. Lepas tu kita ambil gambar dua je. Dia nak tinggal berdua je. Elok je kursi tu kosong. Tinggal berdua je. Kemudian dia siap boleh adjust lagi gambar tu. Perempuan tu boleh buat macam ni ha, dekat lelaki tu. Boleh buat. Tengok dalam TikTok tu, perasan tak dia kata? Gambar, gambar, gambar dia masa tua, gambar dia masa muda, dia boleh berpeluk macam tu. Ha, dia boleh buat. Saya call makcik saya dekat Germany. Makcik saya ada makcik saya, saya seorang. Dia kahwin dengan orang Germany. Dia duduk di Heidelberg, Jerman. Nama dia Julia Rais. Ya. Mak saya Hasnah Rais. Ha. Pangah saya Hussein Rais. Maklum saya Samsiah Rais. So makcik saya ni Julia Rais. Kau dengar sampai habis. Bukan yang pelakon tu. Cepat sangat melatah lah. Jadi bila call, kita boleh setting ni. Setting, dua tempat bahasa Jermani. Jermani, lepas tu bila kita, dia hello, how are you? Dia akan translate, otomatik dia akan dengar dalam bahasa Jerman. Dan dia jawab balik dalam bahasa Jerman, saya akan dengar dalam bahasa Inggeris. Ha, sekarang boleh buat. Itu yang sekarang kita tengah bincang. Tadi saya bincang, tadi saya camah di uh, apa uh, apa nama tempat tu eh? Tadi, ya Allah, Allah, lupa. berlupa. Hari-hari camah ni. Talent Corp. Uh, di Talent Corp tu dia kata sekarang ni, bila dia bincang pasal tentang AI ni, berpuluh-puluh department yang efek dengan AI ni. Bayangkan saya tubuh satu company, saya boleh buat seorang marketing officer online je. Ya. Marketing officer dia dah boleh cakap dah. Saya bagi je. Saya key in kan ke data-data apa, -data dia boleh cakap okay, sampai datang, ya ada apa-apa boleh saya bantu. Dia boleh jawab semua soalan. Kita pakai yang muka sesiapa dekat sini. Lepas tu seorang jadi ni, seorang jadi kira, ya. seorang jadi bab pemasaran, seorang jadi content content editor. Dalam satu company seolah-olah ada dalam 70 80 orang tapi semua AI. Sekarang. Oh, ya, yeah, itu yang tiba-tiba dia boleh cakap Cina, dia boleh cakap Thailand. Rak, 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 cok di tong, kanan, rak. Dia boleh cakap Thailand, dia boleh cakap Cina. Cengi, cengi, cengi. iman, cengi. Cakap Thailand. Ambil, ambil, ambil. Yirawu wanakam, ambil. Habibi, Habibi, Habibi. Itu sebuah ala khairi, Habibi. Dalam bahasa Melayu dia, sayang-sayang, sayang, selamat malam sayang. Dia boleh pakai suara yang sama. Dia boleh buat. Itu yang tiba-tiba PM kita boleh cakap Jerman, boleh cakap French. Kan? Dia boleh buat benda tu. AI, bahayanya hari itu. Sebabnya pentingnya untuk kita pertama menguasai teknologi untuk menempatkan diri kita dalam revolusi industri 4.0. Kita, Saya pernah tengok anak-anak saya dengan sepupu-sepupu dia main game PS ni. Main PS. Main. Kan main bola sepak. Pap, lepas tu bila gol berlari dia. Lepas nenek neneknya tegur. Kan nenek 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 isteri saya tegur. Apa taruh benda muka orang tu? Dia, dia kan muka dia macam kartun sikit kan. Dia tak macam dia. Apa taruh benda? Apa jawapan cucu ni? Cicit ni. Jawapan apa? Alah, monyang tak tahu nyang diamlah. Macam itulah keadaan kita kalau kita tak kuasai teknologi. Kita tak tahu apa-apa tu pun benda tu. Dah diamlah, tak tahu. lah, kita ni tak relevan. Kan? Sekarang ni dah pandai dah kan? Dah pandai buat ikon, kan sampai dah sampai tiba-tiba ada gambar macam ni satu kan dia boleh buat tu sekarang kan sekarang teknologi kan lepas tu gambar gambar saya berdoa tu dah banyak dah lah oh gitu oh, kan gitu kan ada lah orang edit yang pandai betul dia buat lah. Ada ya, eh? tapi zamannya. Kita kena ada dekat zaman tu. Kemudian tingkatkan mutu kehidupan kita. Wanita terkenal dengan bisnes. Perniagaan. Perempuan-perempuan meniaga, Ya Allah, Dia boleh buat live dari pagi sampai pagi. Pagi sampai pagi, esok tahu. Dia boleh live, okey, tak apa, tak apa. Mari, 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 mari. Ini bagi besar sikit. Aku kata apa benda dia nak bagi besar ni, aku pun tengok lah. Macam-macam sekarang. Tapi masalahnya, benda tu, tu saya, kata, saya kata tadi, kenalah ada malu, cover-cover sikit muka tu. Oh, hari tak ada. Hari ni dulu nak berlakon kau main susah atau kena buat screen test. 3 2 1 action. Betul Tuan suruh saya cakap. Saya action. Tuan tak suruh saya cakap. Kata pernah beli dulu kan. Macam itulah orang nak cuba bawa, bawa watak dengan menangis, sedih tanpa perlu mengucapkan kata-kata. Oh, Wah, budak tu buka nak menangis. Dulu, screen test macam tu. Sekarang tak payah screen test. Sebab semua dah ada TV sendiri. Dia dah ada IGTV. Dia ada TikTok live. Hmm. Cikat rambut pun buat live. Lepas tu TikTok tu pula ada pantang larang dia. Tak boleh sebut tentang media sosial lain. Sebut WhatsApp eh, ban. Dia kena sebut Wasabi. Ah kalau nak beli boleh cari tengok dekat dalam Sofia pun ada. Kau kena sebut Sofia, tak boleh sebut Shopee. Hmm. Ha, ah, ya, nanti jangan lupa wasabi saya ya, hari kat tu. Lalu je budak kena ban. Budak pun tak boleh lalu. Sebab dia kata menggunakan kanak-kanak tak boleh. Hmm. Sekarang budak-budak form 4 tu dia boleh sikat rambut buat live sambil baca komen. Hmm? Cantik, terima kasih. Ha. Oh. <laughs> ah. kita tak fikir lagi lah pasal couple. Kita nak belajar dulu. Salah kau daripada tadi tak belajar ni kau menyikat aje. <laughs> Kan? Ngasih. Hmm, ha, muka macam siapa tak adalah jauh lagi. Walaupun kita minat dia, tapi kita rasa kita tak bolehlah nak jadi macam dia. Sikit Aku ni pula tengok live. Tengok Datuk Kazim. Mari menyusun seroja bunga seroja. Lepas tu tekan Pak Su, Awak. Selamat jalan, Nomi. Menyanyi juga dia ni. Mohoi, Abdullah Khairi. Okay, lepas tu, Pap, Haslim Bollywood. Lepas tu tekan. Saya nampaklah yang satu live ni, saya tak tahu siapa. Aku tekan, budak sikat rambut tu. Bila aku tekan, zap, Samsu so the butt join. Dibuat tu ni puasa tu. Eh, eh Samsu buat tengok kita lah. <tiba> aku kena kabut mana pula aku nak keluar ni. Ya. Dah terlupa kan? dah. Tu yang berlaku. Pada zaman sekarang kan. Aduh. Tingkatkan tu kehidupan kita. Gunakan media platform. Tak ada masalah. Tapi jaga diri. Boleh. Nabi tak bukannya. Nabi tak bagi. Meniaga-meniagalah. Buat-buatlah tapi kawal. Tentu ada batas sempadannya. Nabi kata apa? Dunia ni penjara bagi orang mukmin. Tentu lah. macam contoh ada air, air kosong kan? Air kosong. Boleh minum tak? Boleh. Tapi ada tak keadaan tak boleh minum? Ada puasa. Tak boleh minum. Tapi aku tak puasa boleh minum. Tak boleh juga kenapa pula? Sebab air tu pula dibeli daripada sumber yang haram. Contoh. Atau air itu memabukkan contoh. Eh, itu tak boleh, ini tak boleh. Susahlah contoh. Memang itulah dia yang Nabi sebut. Dunia ni penjara bagi orang mukmin, Syurga bagi orang kafir. Dan kebebasan sebenar bagi seorang mukmin kata Nabi adalah kematian. Dah mati baru tak ada faturan. Datang pun ada faturan. Semua kena pakai macam ni, kena pakai macam ni. Saya pergi Perth hari itu kan. Saya tanyalah, pakaian macam ni, okey je. Casual je, biasa je, tak apa. Saya puaslah lah share gambar dekat Perth itu. Semua tak percaya aku dekat Perth. Macam kat Shah Alam je, Sabarlah aku. Beria aku bergambar ni semua. Kena cari signboard. Alah signboard boleh buat. Korang eh, ajar betul dia kata. Apa kerja adahnya pula aku dapat signboard tu. Tapi ia jugalah. Masa saya sampai tu bermula dia bawa dekat dekat apa ni Facebook untuk untuk live Facebook dengan Radio Melayu Perth. Dia interview saya agak dekat Malaysia ni tapi nak pergi Perth pula dah. Lepas tu saya pergi ciamah dekat uh, saya pergi dia bawa makan malam lepas tu dekat restoran makan-makan. Nama restoran tu makan-makan mana orang nak percaya tu Perth? Esok pagi tu jumpa meet and greet dengan orang Malaysia, orang Malaysia Singapura, yang Melayu Islam semua. Restoran santai-santai. Petang tu ciamah macam inilah, suasana so, macam ni. Ramai perempuan, lelaki adalah beberapa meja. Muka Melayu, you ke Grand Hyatt dekat Perth. Alah tak ada mana KL ni Seorang tu pula ha. Besok pagi tu bawa makan Saya nak makan Malaysia lagi kan Nama restoran tu Let's Sarapan nah, Memang sampai kesudah lah Aku tak boleh buktikan ni kat Perth Macam ha. tu Tapi dekat sana memang relax lah Saya pergi Perth ni memang relax. Baru saya tahu Rupanya kita naik flight Daripada KL pergi ke Perth 5 jam Ke Melbourne 8 jam Perth ke Melbourne 4 jam Naik kereta dua hari. Ha, rupa je baru saya tahu besarnya Australia ni kalau kita keratlah. lah, peta dia tu, dia boleh tutup Europe. Dia ha, baru tahu. Tapi memang sejuklah. lah. Tiba-tiba pergi Mekah panih pula kan. Baru tahu umat panih pula. Ada yang pakai kain cadar kan. Ada kain ihram tu, dia jenis kain cadar tu. Yang nipih tu. Nah, yang berlurut-lurut. Ha, melekat kat badan tu. Tak pernah saya pergi buat merah. Tapi naik... Bila buat sa'i tu, saya try lah sekali. Naik bagi. Laju betul nak bagi tu. Rabbi fir warham wa karam dah habis lampu hijau dah. <laughs> laju betul. Bayangkan sa'i 15 minit settle. Ya, sa'i 15 minit settle. Oh, memang laju betul lah. Zoom, zoom, zoom. Tak ada lagi dah. Skuter tu dah tak ada dah. Skuter tu dah lah slow. Ngantuk pula. Berlagu, berlagu. Ni dah pusingan ke berapa ni. Lupa pula dah. Masa tu. Kan? eloklah lah dia buat tu. Uh, orang tu pun siap. Okay? Doa, doa, doa. Sudah. So kan? Tapi itu dia. Maknanya meningkatkan mutu kehidupan kita. Wanita boleh hidup sendiri. Hari ini ramai wanita boleh hidup sendiri. Tapi cabaran lah. Yang ada suami, minta janganlah kau buanglah suami kau tu. Ni, maksudnya, wanita ni kadang dia perlukan suami. Dia perlukan suami. Tapi kadang-kadang yang suami tak ada. Suami meninggal atau meninggalkan. Dua kan. Ha. Suami meninggal atau meninggalkan, banyak keadaan saya tengok orang perempuan boleh survive. Dia boleh hidup. Lelaki ni tak boleh survive. Ada satu lelaki tu susah nak jumpa lelaki kan yang yang dia maintain bila isteri dia dah tak ada. Ada satu tu setiap petang dia pergi kubur isteri dia. Sayang betul dia nangis. Siram kubur isteri dia. Setiap lepas sam memang dia sampai kat kubur. Semua orang tanya dia, sayang betul ya abang dekat isteri abang. Ya Allah, saya susah nak jumpa lelaki macam ni bang. Bukan apa. Bini abang dah pesan. Jangan kahwin lain selagi rumput tak tumbuh kat pokok tu. Dekat kubur tu kan. Hari-hari disiram. Tak tumbuh-tumbuh rumput tu. Yang bini pula dah pesan dengan yang gali kubur tu. Kau siminkan kan dulu kalau letak tangan satu lapis. Pen... Memang sampai kesudah lah tak tumbuh rumput situ. Macam tu lah. Kau ingat apa? Sayang sangat dekat bini dia kan. Tak, tak, tak. tak, orang lelaki ni bukan apa. Macam saya sebut tadilah lelaki lelaki dah tak ramai ya? kan ramai lepas tu kalau dah tua-tua itu ada lah satu dia saya share ajalah ada satu rumah pusat jaga orang tua-tua di Seremban dah hello dah orang tua-tua tu duduk sana tiba-tiba dia ni petang ni ada seorang lelaki datang dia nak cari teman hidup kau semua bersiaplah babadak orang tua orang tu petang tu Ya, <laughs> ada. Ada yang datang nak cari teman. Nak teman hidup dia. Ha. Yang seorang tu kita kena duduk we kang berdiri nampak mengigil. <tuk> ada ada ada. Ada, yang tentu. Ha. Jalan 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 sini. Mana yang tu tok salah cari penyakit hai Allahu kan. Yang dah hidup seorang tu kan sekarang dah sampai usia tertentu tu. Relax aja, Nak pergi kelas boleh. Nak join mum boleh. Nak pergi di Palma senang. Tak payah nak tertanya ni dah. Amal Mekak je lah. Gitu kan? Ini malam pertama aduh, mak, nak. Orang minyak wangi kau minyak angin. Allah, Allah. Kenapa ba? Angin, angin, angin. angin. Tak saya lakonkan aja. Kau terbayang betul ya. <laughs> tak adalah kan. Eh, ya, kan tu dia. <tik> hmm. Tapi mana tahu rezeki Allah bagi kan. Hmm. Dah kahwin oh. tahun depan buat kenduri kekah pula. Tapi <tik> <pakai> baby lagi. <tik> Allah sampai lah baby ya Allahu akbar dah tua-tua kan. Mabuk ke lah cari mangga. Kenduri masam tak ada kan. Orang kan? <tik> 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 lah. nah, tua-tua ni bagus, dia jujur. Saya ingat saya ceramah dekat satu masjid dekat Kuala Pilas saya tak nak sebut masjid mana makcik. Apa masuk selawat makcik? Tengah macam apa masuk selawat? Tu so, makcik tu jujur dia jawab. Nak ceramah ceramah lah tanya pula kena saun pula aku. Menyesal pula aku tanya aku. Gangster betul makcik. Ada satu tu saya ceramah dekat pusat aktiviti warga emas Pawe. Pusat aktiviti warga emas di Jempol. Saya masuk dalam dewan tu dekat Tak Zakbar tu. Masuk dalam dewan tu. Semua perempuan lah, lelaki tak ada kau mau nyaut dah semua perempuan tu. Oh. lelaki habis mati dah. Jadi, saya punya tergolaklah, lah 5 minit tak leh ceramah tu macam mata. tu. Tapi memang menurut kajian di Malaysia lelaki mati dulu. Itu sebab perempuan yang masih ada suami jagalah. Lelaki ni kalau boleh letak stiker hari-hari fragile hari-hari. Hmm. Kau jangan main jorit perempuan ni kau. Abang, kau tercekik sudu mati. Tu tu kawan tu tengah makan. Kan jago boleh elok ya. Tingkatkan kemutu ke depan basmi ke sini ramai saya jumpa. Masa dulu saya pernah masa saya bekerja di Semban. Saya pernah duduk di satu uh, rumah pangsapuri uh, PPRT lah. Tapi masa tu zaman Tun Abdullah Ahmad Badawi. Dia bagi bayangan flat PPRT ni tiga bilik siap satu master bedroom siap bilik air. Ruang tamu dia kecil je, comel je. Sangat adalah besar sangat. Tapi okeylah selesa lah untuk orang yang baru nak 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 membina keluarga dan sepatutnya rumah tu jadi rumah transit. 150 je sewa sebulan. Jadi kalau kau dah ada gaji dah okey besok kau keluar pergi tempat lain dan bagi rumah tu kat orang lain kan. Jadi isu dia masalahnya masa tu banyak sangat isu lelaki tak bekerja. Isteri yang kerja. Isteri jadi pengawal keselamatan, isteri berniaga, Suami membesarkan lato-lato je kat rumah. suami tak kerja. Kalau suami tu tak kerja, kau tolong rumah buat kerja-kerja kat rumah, tak apa. Kan, kan, tolong kemah rumah, siapkan anak. Ada lelaki macam tu, tapi tak ramai lah. Sumi rumah. Suri biasa dengar kan, sumi rumah. Banyak berlaku. Itu sebabnya orang perempuan ni, dia kalau dia berazam tu, dia buat betul-betul. Kalau siapa tengok rancangan My House, TV Hijrah yang saya repair rumah orang susah tu kan. Bukan saya repair lah, program tu saya host. Dan dekat program TV Hijrah tu boleh tengok My House, boleh tengok dekat dekat Terengganu Fakiah tu. Dia bela anak empat orang. Ya Allah, anak cilik-cilik, anak dia umur 12 tahun dah tingkatan 2. Dia jam kelas masa UPSRA dia, dia dapat 12A. Adik dia pun nak, adik dia baru sepatutnya dia jahat empat ke? Dia jahat empat dah nak masuk dah tingkatan satu jam kelas. Mak ni meniaga apa? Kuih akak. Meniaga kuih. Jual kepuk dekat, dekat pasar payang. Meniaga. Tapi tu saya kata dia boleh ubah. Orang perempuan ni macam tu lah. Dia bila bila azam, lepas tu disiplin dia kumpul duit. Tengah tak? Dulu bawah teka getah. Dia kan disimpan duit dekat dalam periuk sikit. Dia lapik periuk tu tiga, bawah tu duit. Bawah katil ada periuk cap buaya tu kan. Letak lagi dalam tu. tu bila perempat mencuri tu dapat satu tu. Ambil lah itu je yang saya ada. sebab banyak lagi. Banyak lagi kan. Ha, betul. Itu Tapi betul. tu sebabnya dulu. Ha, saya ingat lagi Datuk Zaidi. Ha, bekas Timbalan Mufti Negeri Sembilan. Bekas pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan. Dia kata, kita kat rumah sekarang ni. Kena standby juga cash. At least RM4,500. Kalau perompak masuk. Bukan kata kita nak nak menyumbang tu perompak. Maksudnya standby. Sebab bila dia tak dapat tu. Macam-macam dia -macam buat. At least kan sekali semua simpan senang. Kalau perempuan datang memang tak ada apa-apa. Kau tak tahu dia bawa kau pergi mesin ATM. Dia suka cucuk duit tu. Lepas tu kat rumah tu semua dah sembai dah parang dengan apa. Kena. Ada staff saya dulu kena seorang. Nah, itu sebabnya kita kena, kena tengok. Kemudian mempertingkatkan tahap kemahiran dan pengetahuan. Pengetahuan kena ada. Bagus mam ni dia buat kuliah-kuliah, buat seminar-seminar. Kan -seminar. macam ni, bagus. Panggil pencamah-pencamah yang yang bagus bagus kan. Saya ni taklah orang lain. Bila dia buat kuliah duha, macam saya saya pergi kuliah duha di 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 Malaysia ni setakat ni lah kuliah duha yang saya buat lah. Kuliah duha yang saya dapat dapat sambutan bagus. Pertama Pondok Mualim di Slim River. Amoi. Oh Satu lagi Taman Ibu Kota Masjid Ibn Abbas itu sebulan sekali. Kan? Kemudian ada juga lah yang saya buat yang usrah suci buat dekat masjid negara, masjid wilayah. Setiap sebulan sekali juga. Kitab Mekah Syafatul Kulub Penenang Jiwa. Dia kata orang perempuan juga yang ramai. Orang lelaki ni bukannya dia tak, tapi orang lelaki ni komitmen dia. Dia kerja, kita faham kan? <laughs> Macam tu lah. Bukan lelaki yang ada ni tak bekerja. Lelaki ni dia dah luangkan masa dah. Puas dah. Dah ejah-ejah satu pun dapat datang. Untuk temankan saya hari ini. Kan? Jadi mana kata, tingkatkan tahap kemahiran dan pengetahuan. Sebab kata orang dulu-dulu kan, cantik tolok pantainya landai, tambat perahu tepi kuala. Biarlah burukkan ini dipakai asalkan penuh ilmu di dada. Hari ini cuba tengoklah yang jadi lawyer, engineer, ramai oh, perempuan dah. Kan? Eh? Nabi ubah keadaan tu daripada sehina-hina wanita ni perempuan ni dijadikan sebagai perempuan yang sepa yang paling mulia. Nampak tak? Orang perempuan senang masuk syurga. Tahu. Hmm -hmm. Tinggal nak tak nak aja, kan? Hmm, betul. Bayangkanlah orang oh perempuan tadi saya kata tadi kan, jaga solat, jaga puasa, jaga maruah diri, jaga maruah suami, taat perintah suami. Ha, syurga. Ha, faham? Orang oh perempuan menangis ni, menangis tipu Satu lagi kalau kita Mekah penenang jiwa daripada Imam Al Ghazali ni beritahu apa? Kita menangis kerana Allah ni. Ada soal lagi. Masuklah kau ke dalam neraka. Allah Ta'ala beritahu. Tiba-tiba dengar satu suara. Ya Allah, jangan kau masukkan di dalam neraka. Ya Allah. Sebab di atas dunia dulu, dia pernah menangis kerana mu. Ya Allah, aku saksinya. Siapa yang bercakap tu? Berkat sehelai rambut. Waktu dia nangis tu, air mata dia kena dekat rambut tu. Rambut tu jadi saksi. Ha, jadi, tajuk tu menangis kerana takut kepada Allah. Ha, ni soalan bocor ni. Nak masuk syurga. Menangislah kerana Allah. Orang perempuan, berhentilah menangis sebab jantan. Tak ada pedahnya. Faham? Apa orang lelaki nak buat? Lantak dia. Kita setuju je. Faham? Mereka tengok tu. ada. Ada je benda tak puas <laughs> hati. Kan? Menangis tu. Bayangkan rambut jadi saksi. Tapi tak payahlah malam kan menangis di tadahnya rambut tu. Tak payahlah. Tapi maksudnya. Anggota badan kita akan jadi saksi. Nampak eh? Orang perempuan. Tuh sebab air mata orang perempuan ni mahal. Tak. Dia menangis sikit, nangis. Suami kahwin, nangis dapat baby nangis. Lepas dapat nak pangkat nangis. Kan? Dapat tengok sampai serabut nangis. <tuh> contoh contohlah, contoh agaknya macam tu lah kan. Tadi saya tadi rasa nak nangis. Memang saya. Saya maafkanlah tadi Orang perempuan ni mengumpat kat ke kelahan. Selalu tadi saya dengar. Tinggi kan? Saya dengar tadi. Orang mengumpat saya tadi, saya dengar dalam TV nampak tua. Wah, pun. Itu pun saya maafkan juga saya. Jangan tak ada apa. Saya memang tinggi-tinggi. Saya 183 cm. Uh, jadi saya adik-beradik saya semua tinggi-tinggi. Uh, memang saya daripada kecil lagi memang tolong mak saya berniaga, saya tahu lah macam mana. Arwah abah saya manusia paling kelakar sekali dalam dunia ni. Tapi Allah sayangkan dia, Allah jemput nyawa dia ketika usianya 50 tahun. Masih saya meninggal muda. Dia tak sempat tengok pun saya grad daripada universiti kat Alam. Saya dulu diploma public admin di UiTM di London lalu gajah Melaka. Lendu-lendu. <laughs> saya sambut degree in law di Shah Alam lah. Di Shah Alam. Jadi, ayah arwah abah tak sempat. Dia sempat diploma aja. Degree tak sempat tengok. Macam tu juga lah. Tak sempat tengok. Saya jadi samsur debat pun tak sempat tengok. Kan? Tapi saya boleh cakap, yang paling kelakar dia lah. Ada je. Dia telefon bah-bah. Abah, duit dah kering lah, Abah. Duit basah macam mana lah, Dia kata. Dalam phone tu. Abah betul, betul lah. Ya, ya, ya. Dia Abah back in. Abah ni burau. Kuat burau. Ya, ada je benda dia nak guraukan. kan. Ya, macam tu lah. Kemudian apa? Tingkatkan tahap kemahiran pengetahuan. Baru-baru ni saya kan masa PKP hari tu. Ada satu grup. Uh, Wawa. Wawa. W-O-W-A wanita benda dah usawat. dia buat bisnes online orang perempuan ni dia bagi khusus pedicure manicure masaj cuci rambut hmm. apa semua so online je kalau siapa nak sap dia datang naik kereta pap dia buat tatap-tatap dapat sekarang dia buat jadi makna kata mempertingkatkan tahap kemahiran belajar saya dulu ada masalah satu je saya pernah dulu ceramah untuk grup uh, kemis program kemiskinan kemiskinan bandar dengan kemiskinan luar, bandar. Masa tu saya masih kerja lagi lah. Tapi saya camah main-main lah. Orang kata camah yang menyambil je lah kan. Orang minta tolong. Masa tu saya dah camah. Saya start pada 2005 saya dah camah lah. Tapi masa tu saya masih kerja. Sambil-sambil hujung minggu atau ada waktu kelapangan dapat pelepasan daripada ketua jabatan, pergilah camah. So, saya camah untuk grup ni. Grup nak bantu usahawan untuk tingkatkan ekonomi. Yang seorang tu dia kata dia dah biasa bela kambing. Yang seorang tu dia biasa beli ikan, ikan semilang, ikan semilang ni, kan keli pun dia bagi ikan semilang. Yang seorang tu pula uh, dia buta, cacat perlihatan. So macam mana nak tolong? So kita bagi dana. So yang bela kambing tadi kita bagi empat ekor kambing, dia bagi duit sikit tapi kita bagi empat ekor kambing supaya dia bela. Dua jantan, dua betina. Kau kan pandai-pandailah kau nanti besok biar dia beranak pinak. Yang ikan semilang tadi, kan keli tadi bagi benih ikan semilang, benih ikan keli, Korekkan kolam untuk dia siap JCB dah korek, siap bagi mesin dia mesin air nak tukar air kan lepas tu yang yang cacat penglihatan tadi yang okir penglihatan tadi renovate kan satu bilik khas untuk dia untuk dia kalau ada klien nak urut ya, ajar lah urut dia macam mana ni saraf apa ajar dia pegang ni saraf apa ajar uh, lep, lepas tu dekat macamah dekat saya ingat di pangku di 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 pangku ada peluk pangku dekat sebelah ada satu lagi bilik dewan lagi kita saya bawa anak murid debat saya untuk bagi motivasi pula untuk anak-anak dia orang. Yang ni mak ayah tu anak-anak dia orang. Lepas 3 4 bulan kita datang balik tengok apa yang dia buat. Alhamdulillah yang kambing tadi alhamdulillah empat empat ekor dia jual. Kambing tu. Ni nak cerita ni masalah orang kita ni. Yang ikan semilang tadi, ikan keli tadi, alhamdulillah benih, mesin dengan mesin-mesin semua jual kat China. Yang cacat penglihatan tadi ya tak boleh lagi ke mana. Dia je buat. Alhamdulillah sampai sekarang orang semua ramai berurut dengan dia. Dan anak dia dekat dewan sebelah tu hari ni dah jadi peguam dah. Punya lamanya saya ceramah. Ya Allah lama betul aku ceramah anak dia jadi lawyer dah. Macam tu lah nak beritahu. Dan ada wanita ni pula. Sekarang masalah sekarang ni ibu tunggal muda yang hidung tersepit ni. Tahu hidung tersepit. Mengandung. Menyampah kan. Ada ibu tunggal muda. So kita buat program LA21, Local Agenda 21, kita bagi program. Sebab dia susah dia nak keluar. Anak menyusulah, apa lah. tak boleh nak keluar kerja, budak. Bergayut. aja budak tu. Kan? Jadi apa yang kita buat? Kita hantar PBT hantar, pihak berkuasa tempatan hantar, polybag baja benih. Baja dah siap benih bagi dalam 200 bag. Kan 200 beg dia tinggal siram je kat rumah. Tumbuh haji tunas tu sikit kita beli balik dengan dia RM10 satu beg. 10 kali 200 berapa? 2000. Okey ke tak okey? Okey. Tahu tak ada cakap apa? Susahlah datuk bagi duit senang. Itulah masalahnya mentaliti masyarakat kita. Bukan cerita lelaki perempuan sama. Dia bila mentaliti tu dia tak nak berubah tu susahlah. Macam ni kan kita tengok ada yang berniaga, ada yang bekerja, ada yang buat online, dia buat affiliate lah. Tak kisahlah apa-apa buat. Dekat luar sana ada tau. Ada jadual. Isnin jumpa YB mana? Selasa jumpa YB kawasan mana? Minta bantuan, minta bantuan. Rupanya zaman Nabi dulu, ada seorang ansar datang jumpa Nabi, tolong aku, perlu aku perlu sesuatu. Apa Nabi buat? Nabi kata, apa barang ada kat rumah kau tu kau boleh jual kat aku? Apa barang ada kat rumah? Dia kata, ada dua kain. Satu kain buat alas untuk duduk, untuk baring, untuk tidur. Satu lagi alas untuk makan, minum. Ambil dua-dua kain alas tu bawa ke sini, Nabi kata. Bila ambil je, Nabi tanya, siapa sahabat-sahabat, siapa nak beli? Yang seorang nak beli satu dinar. Ada tak nak beli dua atau tiga dinar? Seorang angkat tangan, aku nak dua dinar, boleh? Ha, ah, Okey. Nabi ambil dua dinar tu, bagi kain tu kat dia. Nabi bagi dua dinar kat dia. Satu dinar ni kau beli kapak, satu dinar, satu dinar lagi kau beli barang-barang keperluan untuk rumah kau makan, minum semua kau beli. Sebab dulu harga mungkin macam tu lah. Lepas tu, bila dah beli, dia bawa kapak tu dekat Nabi. Aku dah beli dah kelengkapan kat rumah aku. Ha, yang ini ada satu yang kapak kau suruh beli tu. Okay. Kapak tu Nabi tunjuk kat dia, belah kayu. Sekarang kau bawa kapak ni, kau pergi belah kayu-kayu, kau jual dekat orang. 15 hari aku tak nak jumpa kau. 15 hari Nabi tak nak jumpa dia. Lepas 15 hari dia datang, dia bawa hasil dia. Berapa dia dapat? 10 dinar. Nabi kata, sebahagian kau bawa lah untuk tu. Kau beli pakaian makan, beli pakaian pakaian untuk kau. Satu lagi beli makanan keperluan hidup kau. Dan yang lain tu kau simpan untuk diri kau Nabi kata apa? Nabi kata sesungguhnya orang Allah lagi suka kalau engkau berusaha bekerja untuk cari rezeki daripada engkau meminta-minta siapa yang mampu bekerja tapi meminta-minta dia akan dibangkitkan hari esok dengan keadaan mukanya hitam penuh dengan noda. Nabi kata, Bukan saja-saja kita kena kerja. Adakah ada keadaan orang yang tak boleh kerja tu lain. Ada. Dia tak sihat. Dia terbaring terlantar. Dia mungkin ada masalah keberhutangan yang melampau. Kan sekarang ni budak sekarang sikit suap, sikit suap. Budak umur 17 tahun, eh 18 tahun masuk universiti tahun pertama dah bankrap. Masuk dalam bankruptcy proceeding je nah. Teruk sekarang ni. Semuanya gila online. Dia bankrap sebab apa? Sebab main game online. Tak, apa, apa pakai kredit kad. Nak sedap gila ketagihan main. Ha tu keadaan dia. Kemudian nak sana kau program berkesan dapat bertingkatkan tak keyakinan diri dan kebolehan potensi keupayaan. Semua orang boleh jumpa mak saya. Mak saya akan ajar macam mana cara nak buat kuih donat yang mana daripada pagi sampai senja kan lembut lagi. Macam mana nak buat? Ha, tapi mak saya kata tak janji tau. Saya kadang, -kadang saya teragak mak. Teragak mak. Teragak lah mak kuih donat. Mak saya akan buat. Dia kata kan yang yeast yang mau ripan tu. Dia kata dulu dulu yang yang apa yang beku tu yang yang ketul tu kan. Okey, sekarang ni yang serbuk tu kadang-kadang jadi, kadang tak. Mak saya kata. Aduh, mak saya buat. Okey, kari, -kari pub lah kalau geng mam lawan saya lah. Gantil kau kari, -kari pub belum tentu menang tu. Oh, bunga tu kau cantik lagi kalau saya gantil. Hmm, hmm. Dulu lenyek tepung tu pakai botol 7-Up. Dulu <laughs> dulu kan. Abang tolong mak mega dulu. Dulu meniaga bukan macam sekarang. Meniaga bazar rambatan. Saya pernah tolong makcik saya dulu meniaga dekat session 20 tu. Bazar Ramadan Section 20 depan KPJ sekarang. Kan Bazar Ramadan situ besar juga kan. Dulu saya pernah lah tolong semasa so, saya study kat sini. Kan dulu masa berniaga dulu, mana ada masa kemah mati teng macam sekarang. Dulu pakai payung Pasar tani tu. Payung, payung yang melang-melang tu. Sekali hujan gerau botak dulu donat tu. Licin, saya doa ya Allah cepatlah habis kuih ni aku nak buka kat rumah ya Allah. Tak merasa. Banyak buka kat situ je. Ha, bayangkan. Mak saya sampai sekarang. Sampai sekarang, bila puasa, buat kuih semprit. Tekan satu-satu pakai tangan ni. Dengan adik saya. Itu tradisi tu tak boleh hilang. Mak saya buat lagi. Itulah. Boleh. Kemahiran tu Belajar. Macam mana nak buat? Macam mana? Campak-campak saja di sana. Ah, itu siapa yang pernah datang, kat siapa yang pernah ada kadang, -kadang keduri datang ke rumah mak saya kan. Saya, mak saya tu buat rendang betik. Ya Allah. Sedapnya. Rendang betik? Ha -ha. Hadin tanya, macam mana rendang betik tu ya? Dia kacik, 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 kacik tu. Dia dah halus-halus tu. Hum, campur lah sikit pedal lati, sikit ayam tu. Ya Allah. Mam kena buat lawatan ya. Buat lawatan ke rumah mak saya. Ya. Tapi beritahu lah, kena ada musim lah. Sebelah rumah mak saya, maklong saya. Maklong saya 10 tahun duduk di tengah Tengganu. InsyaAllah dia buat nasi kabung, nasi dagang tu. Lompat tikas segopa tu. Lagi sedap daripada orang Kelantan Terengganu buat insya-Allah. Sebab mak maklum saya dia dah hotel dah. Sambal dia pun dia hotel ikut sambal sambal apa? Sambal belacan yang orang semenanjung sebelah sebelah pantai barat ni macam mana. Itulah. Kan. Kemudian ekonomi. Kan. Kita buat macam-macam insentif sekarang ni ada nak bantu. Tapi masalahnya ramai orang dapat insentif salah guna. Dapat bantuan bagi ke orang lain. Dapat bantuan tak guna betul-betul, tak telus. Dapat pinjaman, contohnya tekun misalnya. Dapat pinjaman tekun. Memang pinjam dengan niat tak nak bayar. Ada. Sedangkan pinjam, kau dah berjaya, bagilah pulang balik supaya orang lain pula boleh pakai. Betul tak? Sekarang ni masalah. Banyak masalah. Dan siapa yang meminjam dengan niat tak nak bayar? Betul tak? Ini ramai tak? Minjam duit kita saja tak nak bayar. Kita pula segan dengan dia. Zaman sekarang banyak sangat. Siapa yang meminjam dengan niat tak nak bayar, akhirat besok, kata Nabi, dia akan dibangkitkan bersama-sama sekali dengan pencuri, penyamun, perompak sekali. Sebab apa? Pencuri pun ambil duit orang, apa curi pun memang niat tak nak pulang. Apa lah beza dengan orang yang minjam tak nak pulang? Samalah lah dengan pencuri itu tadi. Itu keadaan dia. Malahan siapa digambarkan dalam satu hadis macam mana, kalau seorang tu dia berhutang, saja tak, tak nak bayar, dia mati syahid. Allah hidupkan dia balik. Dia mati syahid lagi. Dia hidupkan balik. Dia mati. Tiga kali syahid pun tak akan masuk syurga. Kalau hutang saja tak nak, tak nak bayar. Kan? Buat khusus-khusus. Semalam ada, saya tengok orang tu buat khusus asas fotografi. Menggunakan telefon bimbit. Oh, huh, tak sangka. Rupanya orang boleh cari makan dengan telefon tu. Jangan, jangan asyik selfie sendiri je. Kan? Ambil gambar, view, pop, top, zap, buat kan. Rupanya boleh frame kan, oh, boleh berniaga. pun. Nampak tak? Macam-macam orang boleh buat sekarang. Kan? Itu juga khidmat nasihat, bimbingan kaunseling. Terutamanya di segi masalah emosi yang dihadapi. Kan? Sekarang ni semua wanita kena bersedia menjadi kaunselor. Untuk advice. Banyak sangat hari ni. Saya dapat masalah yang pelik-pelik. Banyak sangat. Yang tadi satulah. Yang itu belum cerita lagi masalah isu wanita sekarang ni adalah isu apa? rumah tangga lah rumah tangga isteri suami okey hidup 5 6 tahun tapi lepas tu dia nampak pula telefon lama dalam tu ada gambar-gambar family dia pun nak transfer senang pakai WhatsApp senang dia pun masuk SIM card baru bila masuk SIM card baru dia install balik WhatsApp terkeluarlah mesej-mesej lama dalam phone jumpalah isteri ni punya gambar dengan bekas yang dia tak sangka pun tu bekas dia rupanya. Dia siap ayat-ayat tu yang pelik-pelik, check in hotel pun benar. Kan, siap detail cakap best lah malam tadi, ada lah dalam tu terjumpa suami baca, Meraung suami dia. Suami tu jumpa saya dengan dua kaunselor lagi. Saya biasa kalau orang jumpa sesi dengan saya ni, saya akan ada dua kaunselor lagi satu kaunselor, kaunselor sosial, kaunselor, uh, kaunselor penjara. Dia, dia pernah jadi kaunselor penjara, kaunselor pejabat, kerajaan. Satu lagi kaunselor pejabat agama. Seorang lagi saya Kita dengar masalah dia, kita bagi advice. Saya tanya isteri abang, masalahnya dia dah ada empat orang anak, lima orang anak. Bayangkan masalahnya lelaki itu suami dia kenal. Macam mana? Kan? Macam perempuan memang tak ada maaf bagimu. Orang perempuan biasa macam tu Susah lah nak maafkan. Padahal benda itu berlaku sebelum kahwin. Sebelum kahwin, benda itu berlaku. Bukannya dah kahwin berlaku. Kalau dah kahwin, memang nampak lah kan. Ni. sebelum kahwin berlaku. Masa itu dia tak ada sesiapa. Dan dia memang tak boleh nak cerita. Sebab benda itu aib. Tak boleh cerita. Sebelum saya kahwin, saya nak buat pengakuan dulu. Saya sebenarnya telah beberapa kali berlaku insiden. Macam, ah, memang kau tak kahwin dan sebab bila-bila. Macam itulah kan? Ha, macam tu kan? Jadi dia dah berubah. Dia dah berubah anak dah ada empat orang jadi baik dulu mungkinlah mungkin sayang sangat dengan boyfriend tu ke tak tahulah kemudian ada yang keterlanjuran tu berlaku dan benda tu di, bila didetailkan macam tu dekat dalam tu dah suami terbaca suami dia trauma sekali dia pegang isteri dia dia terbayang oh, tu lah bayang menangis dari cerita saya pun saya dengar pun nak nangis dia kata Lepas saya kata so saya nak tanya satu soalan saya kata isteri macam mana dia baik dia jaga anak jangan baik sangat dia memang baik dengan anak-anak. Dia jaga anak semua elok. Dia jaga abang kan yang pakan pakai semua dia jaga elok. Jadilah abang, balik abang fikir elok mungkin Allah bagi ni ada sebab nak uji rumah tangga abang. Tapi kalau dia baik kan Nabi aja kalau ada satu kekurangan dia banyak lagi kebaikan yang lain abang boleh kenal. Kan abang kena nilah abang kena selalu datang sesi psikologi ni kaunseling ni untuk betulkan balik So lepas 2 3 bulan dia datang saya tanya dia apa dia buat tau. Dia pegang tangan isteri dia. Dia kata abang minta maaf dia kata. Kenapa pula? Abang minta maaf sebab abang lambat selamatkan isteri abang. Sebab kalau kita cepat kahwin dulu mungkin tak jadi macam nilah dia kata abang minta maaf dia kata tak salah pun dia kata. Isteri dia memang dah melutut-lutut merayu, dah pegang kaki suami dia minta maaf sangat dulu-dulu kan. Sampai dia kata tu dulu dah tutup buku. Jangan buka lagi dah. Untuk maklumat semua, dalam 50 pasangan yang berlaku macam ni, satu je jadi macam tu. Yang lain semua pisah. Bukan tu sebab bahaya tu sebab hari ni jagalah anak-anak. Kadang-kadang dia tak fikir panjang kan. Rasa masa tu okey. Okey je. Okey je. Lepas tu ambil gambar. Faham. Benda tu rupanya tak. Kita delete tapi tak tahu benda tu boleh keluar balik. Bila kita install balik semula. Benda yang kita delete dalam WhatsApp kita tu. Kalau orang ambil, orang boleh buka balik tau. Dia tak hilang terus tau. Sebab fikir sebelum nak ambil. Hati-hati. Oh. Saya pernah dulu dalam phone saya, entah macam mana dekat dalam tu, galeri tu hilang, tak ada apa gambar video. Hei, pahal. Lepas tu kawan saya seorang, dia kata tak apa, saya ada member, saya ada daripada Singapura, dia daripada syarikat telefon tu lah. Dia kata tak apa, Ustaz on kan, Ustaz, Ustaz jawab call kejap lagi, dia call. Hello Ustaz, okay, Ustaz. Ustaz letak phone, Ustaz tekan loudspeaker, tekan loudspeaker, okay. Bergerak telefon saya. Yang ni nak tak? Akaun ni nak tak? Ini gambar ni. Ini Ustaz sebenarnya dah tersuruh ke sini. Bap, daripada Singapura dia kontrol telefon saya ni. Yang ni, yang ni password ni Ustaz jangan lupa. Ustaz delete tau. Ni, orang boleh tengok ni. Password ni. terus buka terus Buka je Ustaz punya akaun ni. Ui, ui. bayangkan. Orang boleh check tau. Bap, hati-hati. Jangan. Eh? Bayangkan gambar-gambar, video. Tak usah. Fikirlah elok-elok. Jangan. Satu lagi orang perempuan. Hati-hati. Sebab perempuan ni mai bumbulah. Jangan gemar sangat share. Tiga perkara kan saya pesan. Tiga perkara jangan share. Pertama jangan share kebahagiaan. Kau lah paling bahagia sangat dalam dunia ni. Pegang tangan husband dekat handbrake. Sah. Dah semua orang trend macam tu, kau pun ikutlah ambil gambar. Gambar bersandar, seorang pandang sana, seorang pandang sini. Kan? Yang belum kahwin pula, mana nampak lagi like handsome tu? Imamku. Oh, Allah, Mana yang tak handsome tu, pengusir khairat kematian. Aku <tulek> Tak adalah, tapi... Tapi jangan share kebahagiaan. Alhamdulillah, tak sangka anak saya dapat semua A. Tak payah share. Hmm. Aku hmm. sangka kan bangang. Aku pandai. Dia tulis tu. Dia tu. Mesti ikut mama dia. Oh, Allahu Share kebahagiaan. Share apa? Kegembiraan lah. Apa-apa kegembiraan. Yang kedua, jangan share harta benda yang kita ada. Tak usah share. Inilah rumah saya. Ambil gambar. Renovate biasa-biasa je. Tak sangka pula. Finishing dia. Oh, lho, oh, nyampah lah. Penyakit betul. Dan yang ketiga, jangan share keluarga. Tak usah share. Inilah anak bongsu saya, comel tak? Alhamdulillah, suami saya, eh, isteri saya telah pun selamat melahirkan anak bongsu kami yang ketujuh dengan berat 4.6 kilo normal. Mai. Oh, macam tu kan Siap berat apa semua. Sebab apa saya kata jangan? Sebab kita kena sedar tentang aware tentang penyakit ain. Di kalangan kita ni ada yang dia cakap atau dia niat dia Allah makbulkan. Nah, tapi dia pun tak tahu dia ada kelebihan tu. Dia nampak gambar baby Sambil saya, saya -say, telah melamat ah, Macam kau seorang je ada anak. Kau tengoklah banyak penyakit budak ni. Makbul. Dia, dia cakap. Banyak penyakit budak ni. Gambar berdua kan. Pegang tangan. Thanks for my beloved hubby for this lovely 35 years. Kan? Kau share macam tu. Yang baca tu pula baru keluar daripada mahkamah syariah. Ya Allah, ni tengah suka sangat ni. Ya lah, kau tengoklah 2-3 bulan sok cerai ni. Makbul. Yang tu kita takut. Tahu? Oh. Orang dulu-dulu. Mana kita kita share? Kita cuci gambar kan? Yang dulu kan? Yang kaya 36. Yang sederhana 24. Yang yang tak berapa ada 10 atau 12 kan? Kodak tu ambil gambar tu gigil. Kau jangan letak-letak gigil gambar tu nanti. Ya tahu. Tangan tak berbedung. Kau lah ni gegar je gambar semua. Marah. Kena marah. Ha? Nah, dulu. Lepas tu bila dah siap gambar, kita buat apa? Senyum seorang-seorang. Kita buat apa? Masuk dalam album. Ya Allah. Boleh dengan ulang, kita belik gambar. Mana ada orang ambil gambar tanpa kat papa kenyataan masjid biasa tu kampung boleh tengok. Tak ada. Mereka aktiviti masjid ialah kalau tak situ kan betul tak? Ha. Semua benda nak share. Kenapa? Ha. Iy, tak perlu share. Bahaya penyakit ain tu ada orang tu rambut dia cantik je. Ada orang tak suka tengok. Oh, tengoklah banyak masalah kepala tu. Bernanah-nanah lepas tu 3 bulan busuk. Berlaku. Terus buat di Yaman, di negara Arab, banyak bila dapat baby dia tak ambil apa celak tu dia tulis subhanallah Kan? alhamdulillah betul. Allahu akbar. Jadi bila orang nampak tu kan, oh ingat Allah. Nampak ingat Allah. Itu Mana? Uh. sebab kereta kita tengok kereta dekat negara Arab tu bengot-bengot kan. Sebab dia takut kereta dia berkilat ada orang doa yang tak baik. Elah belagak kereta kau lawa sangat. Elah nyampah aku. Accident tu. Ha, Kalau nak faham lagi nanti buka dalam YouTube Syamsul Debat TV. Samsung dia buat TV, ada tajuk penyakit Ain. Dalam 15 minit ke 16 minit dekat huraian saya tentang penyakit Ain tu. Jangan lupa tekan subscribe dan tekan butang loceng. Tahu? Ha, ting ting. Ha, baru dia keluar. Kan? Tapi betul penyakit Ain memang risau. Saya paling takut tu lah. Memang takut. Itu sebab saya tak ada. Kalau share pun gambar camah, video camah aja. Itu pun budak-budak saya pilih yang mana boleh keluar. Saya mana ada buat live lagi dah. Jarang. Record, edit, edit, masuk kat dalam YouTube macam tu. Okay. Begitu juga, <coughs> anjakan paradigma ni, pertama, persamaan. Orang-orang oh, perempuan kena ingat persamaan kita di hadapan Allah SWT. Okay. Malahan diletakkan. Kan? Sesungguhnya perhiasan yang terbaik. Apa kan? Wanita ni perhiasan terbaik. Eh? Macam mana ayat Wanita tu perhiasan dunia. Dan sebaik-baik perhiasan adalah wanita solehah. Mana ada lelaki soleh tak pernah masuk dah senarai Tak ada wanita juga. Kan? Itu sebab ikut je. Kemudian begitu juga pendidikan ilmu pengetahuan kena ada ilmu. Jangan dengar lagi cakap orang ah, perempuan macam mana pun ke dapur dia kata. Kan, dapur tak payahlah, kan. Tak payahlah kau nak belajar sangat, dia kata kan, tak belajar. Kena tuntut ilmu. Kan? Pendidikan ilmu pengetahuan, kemudian pelakon hormat dan keadilan. Hormat. Wanita perlu dihormati. Sekarang wanita-wanita pun dah ada jawatan. Kan? Ada jawatan menteri. Angkasawan. Nampak tak? Kan? Usahawan paling ramai sekali. Kan? Tapi jagalah. Tak salah yang melampau-lampau tu. Konten je lebih. Barang tak ada apa-apa. Memalukan diri je banyak. Jangan buat. Eh? Jangan buat tu. Kan? Pelindungan dan perawatan diri kan lindung diri kita lindung diri kita akhlak kita jaga kemudian perkahwinan nah perkahwinan pun perkahwinan tak ada lagi dah berdasarkan paksaan mesti dengan persetujuan mana lebih pokok-pokok paksa macam dulu-dulu tak ada lagi. pemunggu pun kena minta minta maaf mak saya tak nak saya belum bersedia saya ada satu je dalam hati saya oh cantik kan saya masih lagi menanti kehadirannya oh macam itulah dia lelaki soleh. Contohlah. Kemudian pemberian warisan. Islam mengatur pemagian warisan yang adil antara lelaki dan wanita. Jangan cakap, kau perempuan tak payah. Lelaki je. Tak, tak betul. Peranan dalam masyarakat. Tak ada orang perempuan susah masjid-masjid surau-surau. Kan? Orang oh, isteri perempuan juga buat kerja. Tak kisah. Lepas tu mana-mana parti politik pun perempuan juga. Tengok tak? Perempuan juga yang menggerakkan. Harap lelaki. Oh, bercakap boleh. Kan? Kemudian penyertaan dalam ibadah orang perempuan juga. Cuma tengok bulan puasa. Grup muslimat akan mengadakan program solat sunat tasbih. Pernah dengar? Grup muslimin. Tak pernah dengar lagi. Cuba tasbih dah banyak kat rumah dia tu. Tak orang lelaki biasa kami memang tak suka tunjuk, -tunjuk kat orang. Kita buat si sendiri Kami bimbang tahap riak kami tu melampaui batas. Jadi biarlah kami buat sendiri dekat rumah. Kami zikir. Ha, macam tu. <laughs> kan? Tak adalah. Tapi tu lah memang betul. Wanita ni terkena sebab wanita ni nafsu dia sembilan. Kan? Akal dia satu, jadi nafsu dia dengan ibadah pun banyak apa semua. Cuba tengok orang perempuan khatam Quran berapa kali? Belum puasa. Banyak kali, grup dia banyak berulang-ulang. Orang lelaki itulah sekali, kadang, -kadang tak habis pun. Uh, ha, dah hal tu, dah lelaki khatam jelah. Dia kata ada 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 lagu surau tu. Kan? Uh. Kemudian hormat dalam pengasuhan anak hormat dengan anak, asuh anak-anak. Hari ni pelik kan? orang asuh anak sampai seksa budak, heran betul gitu. Dulu je ingat tu, bidan kampung dulu, bidan kerajaan ni naik basikal tu datang macam mana? Siap mandikan budak tu. Tukar lampin dia mengigil pasang pin tu takut tersepit. Betul tak? Ha. Kami naik kin dulu, naik kin dulu. Patut dah modern sikit bawa dia seluar getah. Itu pun seluar getah yang dilit tu je. Kan bocor boco memang kalau dah banyak ya Allah bocor dah hang kan betul. Lepas tu dah ada seluar sarung pula sekarang pempes sarung je. Ya Allah senang betul sekarang. Dulu bidan yang datang tu yang nurse yang datang tu dekat rumah siap mandikan tengok sekarang hmm, kuning hospital. Kuning hospital mik darah je. Oh, itu kerja ni. Kena ajar balik nurse ni. Hmm, betul. Ya betul. Kembali-kembali itu kan. Ini pegang budak pun tak berani. Nah, tak apalah, saya tak biasa pegang budak. Dia nurse kot. Ha. Betul tak? Ha. Tentu. <laughs> Okey. Hmm. Kemudian begitu juga pendidikan, pengetahuan apa itu tadi, pekerjaan ekonomi, keluarga dan pernikahan, peranan wanita yang banyak sebenarnya. Rumah tangga bertahan banyak perempuan. Sabar, absorb. Allah, wakbar. jantan, jantan. Ikut geram aku, aku racun orang tua ni lah. banyak mati dia, tak, dia tak buat. Dia dalam mati je. Betul. Kan? Orang oh, perempuan, itulah dia. Dalam rumah tangga, kena, dalam hidup kita kena ada sabar. Kena ada syukur. Percaya pada hikmah. Redha. Dan juga ikhlas. InsyaAllah, bahagialah hidup. Kemudian sosial dan kemanusiaan kena campur orang. Macam ini nak bercampur. Lah, awak oh, mana ada orang? Awak mana Kuala Selangor. La ilaha illallah. Lah. Awak pada perak, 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 pemari. Wah, contohlah. Kan? Nampak kan? Sebab pergaulan. Nampak kan? Itu uh. Terbari mana? Johor. Mm, Johor kat mana? Kota tinggi. Wow. Hmm. Saya pun selalu pergi kota tinggi. Saya pergi jalan Mawai. Dekat LGM tu. Ha, ada empat saudara duduk situ seorang. Lepas tu pergi mana lagi? ah? Ha? Tapi Johor ni saya suka pergi apa? Batu Pahat. Nah, bat, apa asam pedas AA. Asam pedas tapi tapi dia kata yang kat rumah lagi sedap. Oh tak. Saya ingat baru nak muji masakan sendiri. tak ada, tak ada sampai dah sedap sampai sampai ke sampai ke siku sedap eh tentulah oh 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 tentulah sampai pedas kalau pahang ada pahang tak ada. oh ada oh saya suka patin oh 12 ringgit sekali betul <laughs> patin buah patin buah 200 ringgit sekali patin mancung ah, patin, patin patin muncung patin muncung 100 ringgit sekali kalau kami, kalau, kami makan pahit, kami jual manis dia kata gitu. Aku kata, <tuk> sabarlah aku. Kebenaran ibadah dan spiritualiti. orang perempuan juga, wanita juga yang kuat biasanya nampak, kan? Okay? Di mereka wanita dalam Islam memiliki hak untuk tanggungjawab dan tanggungjawab untuk beribadah kepada Allah, dapat melaksanakan kewajipan agama seperti solat, puasa, haji, memiliki kesempatan memperdalamkan hubungan spiritual. Orang perempuan ni ramai pergi umrah tapi orang perempuan je ramainya, saya tengok. Kan? tengok orang perempuan Turki tu, tengok dia kau oh, oh, orang tu hukum macam kita api pergi. tak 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 kita pula kena ke tepi daripada dia kan kemudian yeah. membedai pembederaan dan pengemakan kembangkan diri kita peranan dalam pendidikan anak orang perempuan yang lebih berperanan memang orang lelaki pun kena tapi biasa orang perempuan yang lebih dominan bab diri anak ni dia cakap ah tapi tapi mama kata tapi mama kata sikit-sikit mama kata tapi ibu cakap ibu pesan ibu nampak kuat dominan dia anak-anak degil tu biasa Anak-anak degil biasa. Tapi kalau nak elakkan anak degil ni, kita kena dengar cakap dia. Budak-budak yang tengah memberontak, jangan kita marah dia lagi. Sebab dia akan lagi rebel kan. Kalau budak tu tantrum, kita kena duduk bawah dengan dia. Rapat dengan dia. Sebab bila rapat, dia akan slow. Cakap dengan dia. Tak, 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 takutlah dia pukul. Tak. Kita kena yakin. Rapat. Bila kita percaya kat dia, dia akan percaya kat kita. Macam tu ya. Eh? itu tajuk lainlah kan ha. menangani anak tantrum. Ha macam tu kan. Betul. Ha, cara kita nak didik anak macam mana. Kan macam mana anak ni memang anak ni kadang dia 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 makhluk yang paling dia tengah berkembang. Dia tengok apa contoh yang ada dekat keliling dia. Kan. Ha macam mam ni tak sepatutnyalah mam ni semua okey-okey a. Kan dia built in dalam tu okey. Mam kan. Ha jadi mak kata didik dengan anak, -anak ni, dengan didik anak-anak ni dalam pendidikan anak ni didik dengan baik. Kan orang perempuan macam mana degil ni? Macam, -macam lah kita boleh solat hajat dalam bilik anak Solat hajat buat dalam bilik anak. Waktu 3 tiga 4 malam. Supaya Allah Oh, Bumbu kan macam tu, semayang dia khusyuk tu kan. Lepas tu bila berdoa kan, anak-anak keliling, Ya Allah, jadi kalau anak-anakku, ya Allah. Ramai betul anak. Lah nak sekeliling so, ni orang nak. Macam tu Betul. Kemudian apa satu lagi yang kita boleh buat tu. Macam, -macam saya ajar dulu. Basuh beras tu jangan bagi orang gaji. Kita yang buat. Basuh beras ikut arah tawaf. Lawan jam. Lepas tu doa dia senang je. Selawat tiga kali. Baca fatihah. Ayat kursi. Lepas tu doa dia, ya Allah, kau lembutkanlah hati anakku ini seperti mana kau lembutkan beras ini menjadi nasi. Macam tu dia doa dia. Bahasa Melayu pun tak apa dalam hati. Kau jangan bagi laki kau nampak, wah pahal. Kan. Kan untuk untuk anak mak mentua saya tak pernah cuba lagi lah. Laki kau lah, payah mana tanya jual belakang. Untuk anak abang Ya Allah kau lembutkanlah hati suamiku, Ya Allah. Seperti mana kau lembutkan beras ini menjadi nasi, mungkin boleh. Cuma hati-hati, jangan sampai tertinggal perkataan hati. <tik> kau lembutkanlah suamiku, Ya Allah. Kau lembutkanlah suamiku, Ya Allah. Cukup 40 hari, suami balik patah-patah. Samae sama mempahal pula <tik> lelaki aku itu. Kau jangan salah doa. Satu lagi, tiga empat malam juga yang kita boleh buat nak, nak, nak ubah anak kita ni kan. Anak waktu tidur tu, pergi dekat ubun-ubun dia. Ubun-ubun ni atas ni kan. Ya, atas ni. Kat ubun-ubun itu, tu, baca fatihah. Selawat tiga kali baca fatihah. Baca ayat kursi. Baca surah Al-Insyirah. Alam nasyrah lakasadrak. Surah apa? Surah apa? Surah apa? Baca jangan kuat-kuat sangat. Masa tengok anak tengah tidur tu. Waktu tu, roh dia tengah mengayau tau. Lepas tu kita tiup dia. Bila kita tiup, mudah-mudahan melekat dekat roh tengah mengayau tu. Bila dia balik kat badan dia, meresap dalam badan dia. Kalau masa kita tiup tu Mata anak kita macam ni Maknanya sampai tu Tapi kalau kita tiup Terbuka mata dia Makna dia tak tahan bau nafas mak dia Kau bangun pagi kau tak gosok gigi Kau main tiup je Mak bau dia tu Ah itu, itu kena tahan ah. Seguk gua we eh. Ah centulah cabaran eh? <laughs> Jadi itulah Kisah wanita dalam Islam mengajar kita tak hanya menghargai itu. Saya fikirkan masa kita, pergi, kita pergi perjalanan umrah kan sikit lah. Pergi perjalanan umrah tu. Terkejut boleh fikir-fikir balik. Saya hari itu, first time. Saya dah pergi umrah banyak kali lah. Tapi first time saya naik Jabal Nur. Gua Hirak tekan. kan. Saya first time naik tau. Aku tengok perempuan Turki tu relax aja dengan tongkat tongkat yang cecah ni. Elok dia naik. Aku cakap takkan aku tak boleh lepas naik sampai sana minta nyawa we. Itu tu, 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 saya fikir. Saya fikir apa tau? Nabi dulu susah hati Nabi naik atas. Kita naik atas susah hati je né? Susah hati, susah kaki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dahlah yang bila kita naik atas tu yang geng-geng Bangla Pakistan ni semua kan. Ha, oh, Malaysia madani, madani. Apa madani kau? Kau tak nak ponik ni. Ha, madani, madani. Kan? Dia orang boleh siap buka table meniaga kopi macam tu. Aku cakap macam mana kau bunga benda ni naik atas. Aku kata. Ha, bayangkan. So, saya fikir apa tau? Bila, di, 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 situ ada cerita wanitanya, Bila Nabi naik ke Gua Hira, Nabi terima wahyu kan. Bagaimana saudara Tina Khadijah waktu tu, tu naik ke atas hantar makanan. Ya Allah dengan tahap masa tu usia dia dah 65 tahun kan? 55 tahun sorry 55 tahun. Wih bayangkanlah. kala. Kan? Ya Allah tingginya Saya fikirkan, sampai tengah tu dah menyesal pula nak turun dah jauh pula naik atas. Naik lagi naik lagi naik lagi. Sadatina Asma waktu pergi ke Jabal Sur, Jabal Sur boleh tahan dekat tingginya bukan ada trek ada apa dulu batu-batu. Saya sejak... bayangkan Sadatina Asma naik ke atas dengan tahap pada ketika itu dia syarat mengandung 9 bulan. Itulah hebatnya wanita. Kan? Wanita ni hebat sebenarnya. Jangan kita pandang rendah pada diri kita. Eh? Kita kena pandang, gantung cita-cita. Bapak kata Alif Asafah tu, gantunglah cita-cita itu tinggi di atas langit. Kerana kalau ia jatuh, ia akan jatuh dia, di, dia akan jatuh di atas gunung, masih lagi tinggi. Tapi jangan digantung cita-cita itu di atas busut. Kerana kalau ia jatuh, dia akan jatuh menjunam ke dasar lautan. Walaupun tak ada kaitan busuk dengan laut. Dia ada cakap macam tu aku ulang lah. Dah macam tu dia cakap aku ulang aje. Itulah ayat yang dia pakai. Kan? Jadi makna kata kuatkan semangat. Kuatkan semangat. Wanita hari ni boleh bergerak baju ke harapan. Jangan cakap Ada yang warga emas, ramai warga emas dia cakap ada tua ada kan, ustaz tak. Sebenarnya tua ni pencapaian. Bukan semua orang boleh capai usia tu. Saya pun belum tahu boleh capai. Kalau saya ikut usia arwah arwah abah saya, saya tak sampai pun 5-6 tahun lagi nak hidup. Macam itulah kira, -kira. Berjaya capai umur sekarang ni. Uh, pencapaian. Kata ulama terdahulu, ada 99 perangkap kematian dalam dunia ni. Kita naik kereta, kereta sebelah sini. Dia, bah, bui sikit lagi. Sikit baik bukan kita. Lepas satu perangkap kematian. Tanah runtuh. Bah, habis semua rumah. Rumah kita tegak lagi. Ya Allah, rumah kita tak kena. Ya Allah, sikit lagi. Kan? Kita lalu dekat highway Elmina tu. Lalu malam tu tengok berita lah dekat situ kapal terbang tu terhempas. tempat kita lalu tadi we. Contohlah kan. Ha. Terlepas satu perangkap kematian. Kita dengan kawan-kawan kita pergi ke air terjun, terjun zoom. Ha. kita seorang ke timbul lain tak ada timbul. Ya Allah, lama betul pecah rekod dia menyelam. Lama betul. Contoh Contohlah kan. Jadi kita terlepas satu perangkat kematian. Tapi ada satu perangkat kematian yang manusia tak boleh lepas. Itu perangkat usia tua bila dah tua lepas tu meninggal dunia tak ada dah kan yeah. jadi simple je syukurlah sebab nabi minta umur umat dia ya Allah umat aku ni jangan kau bagi umur panjang-panjang ya Allah sebab nabi sayang dengan umat dia bila umur tak umur tak panjang dah bila nabi umur tak panjang tu senang lah bila nabi doa tu apa pula nabi sayang kita nabi minta umur tak panjang biarlah panjang tak bila umur tak panjang kita beli bajet bila dah tua-tua buat persatuan mam. tak adalah. <tuh>. Bila dah tua, -tua dah pergi masjid. Betul tak? Bila tua, tua dah pergi surau. Tua, tua dah pergi ibadah. Tua, tua sebab apa? Kita rasa dah tak lama dah. Kan? Kalau umur kita orang Malaysia ni kebanyakan ni usia 60 tahun. 70 tahun bonus. 80 tahun ekstra. 90 tahun gegar vaganza. So janganlah kita Ya, ah, rasa boleh 10-15 tahun lagi ni. Tak ada, bukan macam tu. Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat Sebab mati tak syarat sakit Ada orang tu jalan-jalan Pap -jalan, jalan, jatuh dalam lubang Dalam gila Orang ingat confirm mati Bomba jatuh bomba penyelamat Tarik tengok nadi ada lagi Lepas tu letak yang satu kan oh, Terjaga dia Huh, huh, abang steady bang Abang jatuh dalam lubang dalam gila Tapi tak mati bang Ya ke? Mana lubang tu? Dia tinjau lubang tu langsung mati Tadi jatuh tak mati Tadi jatuh tak mati Dia tengok lubang tu terperanjat langsung mati Nak cakap apa? Kan? Ada orang aku steady lagi ni, steady lagi. Okey je. 70 tahun dapat kahwin dengan anak dara umur 25 tahun. Ha, eh, si lah dia kata. Malam pertama, perempuan tu baru buka buka satu butang, Jantung jantunglah laju tak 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 mati orang ya, tu. Ni. Tak sempat buat apa. Baru buka satu butang dah mati. Ya, ya. ya nanti lu. Nanti lu. Nanti, nanti, nanti. Salah. Ha. Nak cakap apa? Ini contoh saja. Ha, kan? Iya. Betul. Sonok tak kahwin dengan orang. Saya tanya tu, budak-budak muda yang sonok tak kahwin dengan orang yang bumun. Sonok, dia orang sangat memahami. Dia romantik, pandai gurau. Hmm, tapi itulah, dia gemar. Letak gigi dalam cawan. Hmm. Orang nak minum pun terperang nyalah ilah lah. Allah. Ni gi siapa abang ni? Dia dah tu. Banyak banyak abang tak kisah dia. Dia, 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 dia. Dia, dia, dia. dia Tak situ je kan. Dia ya. tak kisah. Makan pun bersuap. Makan bersuap. Steady lah. lah. masalah sikit tu biasa lah. Masalah macam mana pula? Kadang bila abang Haji tersuap, suap, Abang, itu telinga. Dia tak apa. Kita perasan dah telinga dengan mulut terbang. Dia tak perasan lah saya bukan cakap orang sini, tau. orang sini umur 70 steady lagi. Ini tempat lain. Ha, tahu, ha, sini okey. Eh? Allah, buat apa kesian betul tengok ni. Ya. Doa baik-baik aja. Doa yang baik-baik. Saya selalu kalau nampak ada yang kahwin tu yang tua tu, pakai songket lagi. Oh. Pakai okay. tanjak lagi. Sama pengantin baru? Ha? Tak dengar dia. Ha, aku dia. Ha, itu dah 80 lebih lah, 80 lebih. Ha, jealous? <laughs> Apa lah jealous pula? Pengasihan oh, kan. Mudah-mudahan bahagia. Doa dia semoga bahagia. Ini mulut yang jahat. Ah, malam pertama mati tu cuba. Doakan yang baik-baik. Eh, doa baik-baik. Eh. Macam itulah. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Rasa cukuplah tu. Kejap lagi ada campuran bertuah lah, apalah. Bergambar lah, apa semua. Jadi saya ucapkan, selamat maju jaya. Apapun wanita ni, peranan ni makin penting. Itu sebabnya ada kementerian pembangunan wanita, keluarga dan masyarakat kan? Sekarang, oh lah syat betul. Jadi mudah-mudahan. Sama-sama kita, sama-sama kita ubah cara pandang. Ah, perempuan ni kaum yang lemah. Perempuan ni tak boleh itu, perempuan ini tak boleh ni. Tak ada. Berapa, -berapa ramai businessman syarikat travel umrah baru ni pun berapa ramai saya jumpa founder dia adalah wanita. Dia buka, dia berani sahut cabaran untuk bawa travel ke sana kemari. Kan saya kata dahsyatlah, saya kata saya pujilah, saya puji. Bagus. Jadi bab kata orang sepanjang-panjang tu pun melompat akhirnya jatuh ke tanah jua walaupun perkongsian sudah tamat mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Cantik dipandang bulan mengambang. Bulan mengambang terang di awan. Kalau dah hidup namanya orang takkan lari daripada ujian dan dugaan. Sabarlah. Begitu juga cantik dipandang rumah penghulu kayu itu okey dari papan alang-alang menuntut ilmu sebutir pasir kembang kalah menjadi intan. Tenang-tenang air di laut sampan kolik balik ke Tanjung hati terkenang mulut menyebut jasa baik pihak mamah ini menjemput rasa nak junjung.